Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semuanya, sesai mo, sesai kepuk, sesai budu, and sesai penyu. Aku ada berita buruk nak bagi tahu sesai mo semua. Aku tak boleh nak tunjuk muka aku hari ni. That's why aku tutup muka aku. Aku terpaksa sesai mo. Aku terpaksa. Sebabnya hari ni kita akan main game Oyen. Kenapa saya menutup muka saya sebegini rupa? Adakah you all tahu kenapa saya tutup macam ni? Saya pun tak tahu ke kenapa and bakpa aku tutup muka aku gini? Adakah muka aku ada jerawat? Alah kenapa? Berat mata memandang. Berat lagi bahu yang ingin dipikul nanti. Muka hilang ke? Saya pun nak tengok ke? Kalau saya mau bilang nak tengok, aku tunjuk. 10 orang bilang nak tengok, aku akan tunjuk juga. Okay, kita bilang 10 orang. Kenapa tu? Tak boleh saya semua. Aku tak tahu buat apa. Muka aku tiba-tiba jadi gini. Anak Raikan, thank you for the super chat. Thank you so much. Nak tengok, nak tengok, nak tengok. Okay, 10 orang cukup. Sebenarnya saya semua, aku ada something yang ingin dia tunjukkan. Miss Kimchi, thank you Regenis Syed Muhammad. Thank you so much. Kaiman, thank you Regenis Syed Muhammad. Thank you so much. Emelda, thank you Regenis Syed Muhammad. Yes, aku adalah seekor Oyen. Yes. Hari ni kita akan main game kucing. So muka aku pun bertukar menjadi seekor kucing dan sesemua. Ni rahsia terbesar aku sebenarnya. Aku adalah seekor Oyen. Chiki Staff, thank you for the super chat. Thank you so much. Dah lama tak lukis Pogo. Pogo ada request tak? Mungkin boleh lukis saya bersama Oyen ataupun muka saya dekat Oyen. Ha. Aku lagi prefer muka aku dekat Oyen. Syairah, thank you for the super chat. Thank you so much. Kristina Zah, thank you for the super chat. Aliu, thank you for the super chat. Hi Poro, hi again. Hi, welcome, welcome. Okay, sesemua, adakah Setmo sudah pun bersedia untuk main game kucing pada malam ini? Aku pun tak sabar dah ni. Dekat 3 hari dah ni, aku macam peram game ni. Aku habiskan dulu game medicine tu, baru aku fikir pasal game ni. So, siapa hok tengok dah gameplay full untuk game ni, diharapkan jangan spoil lah ya. Jangan sesekali spoil. Sebabnya aku sanggup. Dok tengok orang lain main, dok tengok ending, dok tengok apa-apa. Sebab semata-mata aku nak rasa sendiri game ni. Saya mau gana rasa dia. Alia Nazira, thank you Regenis Syed Muhammad. Thank you so much. Thank you. Tak boleh nak serius dengan filter tu. Kejap je ni aku pasang ni. Aku dah akan pasang siapa habis game. Aku pasang mula-mula ni je. Siapa dah tengok muka aku gini, nasib lah saya mau. Ira, thank you Regenis Syed Muhammad. Thank you so much. Thank you. Okay, faham you all? Faham? So, siapa hok nak stay live stream malam ni, boleh stay. Siapa hok nak tidur ke, ada exam ke, apa ke, boleh tengok nanti. Okay? Tengok semula lepas habis ni. Bakok Mnet, thank you for the super chat. Thank you so much. Maisara, thank you for the super chat. Thank you so much. Thank you. Okay, Pok Yen. Panggil aku Pok Yen. Pok Yen eh? Aku Pok Uru, saya semua. Jangan Pok Yen. Lagi lekat lagi. Irana Milo, thank you for the super chat. Hai, jerit sikit. Irana Milo! Thank you for the super chat. Thank you so much. Thank you. Still set muka kejut kan? Okay. Aku nak tutup ni. Nak tutup filter dah ni, saya semua. Sabar jap. Nak tutup filter ni. Gana lah. Nak tutup filter. Aku tak tahu nak tutup gana weh. Sabar jap. Gana nak tutup ni, saya semua. Sabar jap. Aku nak tutup filter ni. Kita nak masuk game dah ni. Okay, sabar jap. Aku tutup jap. Okay. Sabar jap. Aku tutup dah. Dok gi. Sabar jap saya semua. Okay, gini sekali. Okay, betul pun. Muka aku kembali normal dah saya semua. Okay, so jomlah kita masuk ke dalam game Oyen. Alright, jom. Let's go. Gameplay time. Tada, inilah dia game Story saya semua. Game apa? Stray Kids. Bukan Stray Kids, bukan. Game ni adalah bertajuk Story. Maybe dia kucing jalanan, I don't know. But kita tengoklah sama-sama saya semua, okay? Jom. Baru apa tu? Baru handsome. Dog. Aku seekor Oyen. Tapi Oyen memang handsome lah. Dog lah handsome. Gangster pula tu.
Kisti Nazar, thank you Regenerate Sama Army. Thank you so much. Ira, thank you for the super chat. Thank you Doctor. Thank you so much. Thank you, thank you. Thank you so much. Kasia Arisa, thank you for the super chat. Thank you so much. Peace. Peace yo. Mantap. Okay. Stray dog ke Pok Yin? Eh bukan. Bukan stray dog, stray cat. Okay, stray cat. Alright. Bukan dog. Dog tak ada kena mengena dah game ni. Okay. Kita buka option dulu, setting dulu macam biasa semua. Kalau dengar aku, mana music dia? Ada music ke? Oh, sorry sorry sorry, my bad. Patutlah tak ada music. Ah, ada ada ada. Ada dah. Dia bunyi macam angin-angin bertiup-tiup gitu semua. Horns Air Tiny, thank you for the super chat. Wait, Lil Killa. Thank you Lil Killa. Hi Poro, I'm back. By the way, good luck for the game. Thank you so much Lil Killa. Lama tak nampak. Thank you so much punya terbang kita pada malam ni. Zubayani, thank you for the super chat. Thank you for the super chat. Thank you so much. Thank you, thank you. Maybe kita akan main dalam dua part aku rasa semua. Malam ni part 1. And kalau dah habis malam ni, kita sambung next time pula. No Atika, thank you for the super chat. Muhammad Hari Haikal, thank you for the super chat. Thank you so much. Malam ni maybe kita akan main dalam 3 jam, 2 jam gitu je kot. 3 jam ke bawah lah. Anak Raikan, thank you for the super chat. Oi rezeki, thank you so much eh. Share rezeki malam ni anak Raikan. Mantap lah anak Raikan. Itu share dah malam-malam. Nurin Kamelia, thank you for the super chat. Syaira Army, thank you for the bukan for the super chat tu. Tu rejoining Syaira Army, thank you so much. Afi Hakim, thank you for the super chat. Jenny Frost, wey, punya terbang lagi. Terkejut saya tadi Pogo. Yelah, oh yen, saya pun ada rahsia agak buat risau Pogo. Semua sini terkejut. Tak apa. It's okay. Simpan dulu rahsia tu, Frost. Okay. Game ni panjang lah Pogo. Sebab itulah aku... Oh yen. Uy. Mana mata oh yen gitu? Nyala wey. Tiba-tiba Oyen keluar semua. Dia tengok aku macam, eh lama temu sembang. Bila nak start ni? Okay, jomlah kita start semua. Nurul Kamelia, thank you for the super chat. Nana Najwa, thank you for the super chat. Azlina Azmi, thank you semua. Mami, thank you so much. Thank you. Okay. Aku terpaksa cakap laju semua sebab kita 8 minit dah. Kita ni, sembang. Shift, thank you for the super chat. Thank you so much. Pak Ro, kucing apa tak boleh terbang? Kucing taimu. Nah. Okay, so sini ada full screen resolution, resolution scale, ada, jap. Gambar ni aku buat terang sikit lah. Aku takut Sekmo tak nampak lagi. Bimbang juga kan, aku main-main Sekmo royak. Poro, gelap lah. Game ni memang gelap tapi aku akan cuba, okay. Anak Rekha, thank you for the super chat. Thank you so much, thank you. Shazana, thank you for the super chat. Muhammad Hanzalah, thank you for the super chat. Thank you so much. Ah, kucing. Tak, aku royak kucing tai. Kucing tai mung. Kucing tai. Cosmic Master, thank you for the super chat. Mamak Man, Mamak Man mendu pulak. Kesantai gaming, thank you for the super chat. Thank you so much. Okay, audio kita buat full. Control, aku guna controller ya semua. Aku tunggu controller ni 3 hari tau. Semata-mata nak main game ni. Aku order controller ni hari ni, tepat pada masanya. Dia sampai betul-betul hari ni semua. Tu yang bagus tu. Okay, settle. Yes. Kita start game asal semua. Has Iman, thank you for the super chat. Thank you so much. Thank you. Okay. Are you guys ready? I will start the game now. I will push the new game button. Pop. Start game. Pop. Okay, let's go asal semua. Ahmad Faizah, thank you for the super chat. Sebabnya kalau kita pakai control. Oh, game start dah asal semua. Tak apalah. Kita tengok luar kat scene dia. Farida Kamaruzaman, thank you for the super chat. Thank you so much. Warna ni hujang ni. Lebat hujang ni. Tapi Terengganu pun hujang kot. Benarnya semua air ni je dah hujang. Air tu hujang itu. Oh, gila dia. Ui, tutup kucing semua. Tapi tu bukan oyen, tu putih. Tu oyen ke hitam tu? Macam merah. Oh tu hitam, metam. Oh, kucing hitam pun ada kat saya semua. Oh! Tuh. Yang paling gangster sekali. Ni kucing paling gangster sekali saya semua. Di abad ini. Oh, yen. Boleh gerak saya semua. Mantap. Comel ya. Ya Allah. Mu tengok tu saya semua. Wah. Sebiji macam kucing. Dokkanlah macam anjing pulak kan. Tapi, mu tengok tu saya semua. Wih. Boleh geruk-geruk macam kucing weh. Aku lama dah nak jadi kucing. Gana nak miau. Miau tekam dia. Miau. Gana nak miau ni. Tak boleh nak miau. Alah, kucing ni bisu pulak semua. Tak apalah. Dia ni. Oh. Alah, main tapu-tapu pulak.
boleh tapu-tapu. Saya semua tapu. Kuat sikit. Awak ni gitu. Habis dah main tapu-tapu. Sikit je. Oh, tak puas gitu. Oh, ni pulak. Ah, berdua-duaan pulak dah. Eh, mu jilat-jilat pipi aku pulak. Mu nasib aku tak jadi manusia. Kalau tak lama dah aku buang mubah ni. Tapi tak apalah si semua. Berani dia jilat pipi kita. Nurul Syuhada. Thank you, Jasin Muhammad. Thank you so much. Eh, siapa je? Apa-apa. Okay, mantap. Puteri Adriana. Thank you for the super chat. Thank you so much. Empire Ghost. Thank you, Jasin Muhammad. Thank you so much. Comel gila, weh. Mu tengok, weh. Oh, boleh zoom, boleh zoom. Oh, yo. Tapi dia zoom kat lain. Dia tak zoom muka kucing ni. Uish. Detail weh game dia. Oh yo. Oh ni benda ni. Alah, my echo pulak. Allahu akbar. Kecomelan apakah ini? Alah. Ah, tapu dia, tapu. Eh, mau main pulak perut-perut aku. Ah, dia jilat aku kat sesemu. Eh, jangan weh. Busuk. Bau ikan. Hanyir. Tak apalah sesemu. Dia jilat pipi aku. Baik eh kucing-kucing ni. Bad shoes. Thank you for the super chat. Fana, thank you for the super chat. Thank you so much. Thank you. Okay, aku duduk sini lah. Gana nak meow lah. Tekan dia. Oh, gitu je. Akhirnya. Empat ekor kucing tidur bersama-sama. Apakah yang akan berlaku kepada kucing-kucing ini? Adakah kucing ini akan digoreng? Eh, bukan. Silap. Silap cerita. Oh, Lena dia tidur tu sesemo. Ni maybe dia lepas perkena whiskers kot ni. Siti Hazira, thank you Jasmine Mami, thank you so much. Itu keluarga Oyen. Tapi keluarga dia banyak warna eh. Bukan Oyen je. Ada putih, ada metam. So sangkaan aku salah lah selama ni. Aku ingat ke Oyen punya keluarga semuanya warna oren. Lawa weh, comel weh. Mu tengok grafik dia. Weh, kalau game ni hari-hari aku main game kucing ni. Tak payah main game horror dah. Faina Wiz, thank you for the super chat. Thank you so much. Thank you. Oh, kucing saya on the way nak mati dah. Oh, jangan cerita benda sedih gitu. Kita baru nak happy-happy. Tapi jaga molek lah kucing tu, okay. Jagalah dia sebaik yang mungkin. Masa-masa time-time dia hidup ni sesama. Inside the wall. Yo. Dia nak pergi mana pulak ni? Dia ajak geng-geng dia sesemo. Nak pergi mana ni? Nak protes sekolah lah ni. Ya Allah, Oying ni memang gangster sungguh lah sesemo. Nak protes sekolah pulak. Uish. Gegur weh kau tolak aku. Bila dia turun tu kan gegur weh. Boleh rasa gegur. Ni sedap main controller ni. Kalau main keyboard tak rasa benda gini. Dania, thank you for the super chat. Empire Ghost, thank you for the super chat. Hi Poro, hi. So aku sarankan sesemu kalau nak main game kucing ni, belilah controller suti. Tak menyesal sesemu. Dia punya vibrate itu buatkan kita lagi feel, mu tahu tak? Uyo boleh berlari-lari gini weh. Wow! Tengok aku boleh pusing-pusing. Pusing-pusing weh. Ni main game horror semua. Puah dah aku. Aku nak main ni nak jadi kucing pula. Boleh kecing kat sini. Ini kalau boleh kecing ni, aku bagi 5/5. Nak berok tengah jalan ni. Biasa kucing dia berok kan. Sini semua. Lepas tu dia gali-gali. Press B to meow. Wow. Oh, boleh meow. Tekan B. Oh, mu tengok tu semua. Oh, aku meow. Member dia meow juga. Mu siapa? Adik aku suruh memiau ke? Kau hajar. Menjawab. Lari. Takut tu. Meow. Meow lah balik. Weh, kau selur nampak. Ngajuk ke tu? Ngajuk dah member-member aku sesemu. Jom. Ni kacukan ni sesemu. Oyen capur dengan putih. Mu tengok tu kulit dia. Aku rasa aku nak juga skin gitu. Sebab apa aku Oyen full. Aku seko je Oyen full. Baloh pulak mu ni. Baloh pulak sesemu. Jom. Halo Pororo. Halo sesemu. Halo. Mu tengoklah kecomelan game ni sesemu. Oh, mantap. Boleh lompat-lompat pulak tu. Oh, ni benda ni. Allahu akbar, boleh garu-garu pulak. Op, kiri. Mana ni? Kiri. Kena buat laju-laju ke? Boleh garu-garu pokok sesemu. Wow! Yeah! Garu-garu pokok. Lama dah aku nak garu pokok.
Tapi kalau aku garu pokok guna kuku aku ni, kalau sesemu. Ya, aku boleh guna kuku kucing. Tak apa, sikit-sikit dah. Ha, lebih-lebih kan? Lagi memang lama kita duduk situ lagi sesemu. Okey, jom. Weh, banyak benda juga eh kita boleh buat eh. Oh, ni benda ni. Eh, jangan minum. Air kotor tu. Eh, aku minum mau minum. Ha, ngikut sungguhlah. Okey, tak apa sesemu, jom. Kita ikut ni. Oyen capu putih ni. Oyenteh. Ha. How cute betul. Tak nyesal weh aku beli game ni. Mu tengok tu sesemu. Jangan mu jilat pipi aku. Kurang hajo. Aku tak tahu mu jatang ke tina tapi tak apalah. Okey, jom. Turun. Okey. Ha, nak gimana tu? Okey sesemu. Eh, bila main game ni kan rasa tenang je weh muzik dia. Atu dia punya tempat tu sesemu. Oh, aku suka weh dia punya pemandangan ni. Walaupun tempat ni nampak macam tebi ah. Tapi at least adalah tanaman hijau ni sesemu. Ha, tengok tu. Rasa macam segar sikit mata. Ni main game gelak semua kan. Ha, game ni ceria sikit. Okey, jomlah kita lompat-lompat sesemu. Hold to. Okey, tak apa. Aku tak tahu nak buat kena. Tapi tak apa. Oh, miau. Aku dah ingat. Ah, miau. Ha. Budak Lin nak gerak tu. Padam muka. Siapa suruh? Siapa suruh mu suruh aku gilu? Okey. Oh, Mektam. Mektam jadi leader. Mu tengok tu Mektam. Mektam. Miau. Jangan pita aku. Aku gangster sini. Macam-macam. Okey, jom sesemua kita berlari. Kita berlari. Uyu, boleh berlari. Laju juga eh Oyen ni. Mau tengok tu sesemu. Uyo. Aku ingat ke tak boleh lalu. Boleh lalu. Hold LT to observe. Oh, ni nak zoom ni kot. Zoom tepat sesemu. Untuk memerhati. Ha, kat mana kita boleh pergi? Maybe sini. Ya Allah, ni kalau aku jatuh ni tak ada dah game stray. Jadi game dog blok. Stray dog. Tak ada dah stray cat ni. Alright. Ambil pulak ni. Eh, apa pahit tu kau lama kau nak jatuh tu? Aku rasa tak sedap hati. Oyen, kalau mu lompat ni Oyen, aku rasa pun beres Oyen. Aku royak dah Oyen. Oyen, mu nak dengar kata aku Oyen. Alah. Eh, mu tengok saja ke? Miau. Miau. Tengok sesemu. Member tengok saja. Alah, mampu doyeng. Aku royak doyeng. Jangan terjun doyeng. Mu nampak dok batang pahit tu nak jatuh kat doyeng. Aku rasa dok sedap hati doyeng. Member pulak tak ambus sikit ulu tali ke. Kejam sungguhlah sesemu. Ululah tali. Oh, kaki dia sakit. Jalan kecok sesemu. Ya Allah. Weh, detail weh. Kalau kucing sakit kaki main jalan gini pun. Tak ada lah dia pakai tokat kan sesemu. Tapi weh, detail weh. Dia sakit sungguh ni. Oh, ketul. Anak Rekan, thank you for the super chat punya terbang. Thank you so much. Banyak bagi, thank you so much eh. Reboh dah kucing ni. Alah, reboh dah dia sesemu. Guana ni. Oyen. Apalah nasib mu Oyen. Ada member-member gitu Oyen. Hop. Ni benda ni sesemu. Alah, kelik-kelik pula benda tu ni. Benda tu. Anak lipah ke tu? Macam pelik bulat sesemu. Megan, thank you for the super chat. Thank you so much. Thank you. Waktu dia jatuh saya nangis. Eh, jangan nangis sesemu. Ni hidup lagi ni. Molek-molek ada ni jilat-jilat kaki. Okay, jom. Oh, kaki molek sesemu. Uyo, betengok ni. Hey, boleh gok-gok botol eh. Wow, boleh gok-gok botol. Canggih. Oh, semua benda boleh interact. Uyo, aku nak gimana ni? Uyo, canggih. Kamu tengok tu sesemu, aku langgok botol ni. Uy, seronok ni. Sorry ya sesemu kalau aku buang masa sikit ya. Siapa tak suka tengok gameplay aku jenis buang masa gini, janganlah tengok sesemu.
Aku tak sarankan Syed Mu tengok. Sebabnya aku memang banyak buang masa. Sebab aku nak, yelah, aku tak boleh lepas lah benda-benda gini, benda detail dalam game ni. Mu tengok tu. Okay, kita sampai dekat Dead City. Tu tulisan benda gitu. Nak baca kan ini? Video game lover. Kotok-kotok benda tu. V, tak tahu lah huruf benda gitu. Bukan bahasa kita kot. Ada troli medeng ni. Ya Allah, lawanya gini. Benda tu. Oi, aku nak kawan oi. Miau. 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 Banyak tu sapoh ni semua. Apa bandar ni nampak macam terbiar je. NZ, thank you for this super chat. Assalamualaikum Pogo, sihat selalu as a boy. Thank you so much. Waalaikumsalam eh. Thank you. Thank you join live stream malam ni. Okay, kita panjat sini. Oh, ada CCTV sesemu. Ha, mujang macam-macam kok yen. Miau. Ha. Eh, mu angguk pula. Oh, dia angguk sesemu bila aku miau. Hey. Dia faham ke? Macam mana dia boleh faham bahasa aku? Mu busuk. Oh, dia faham. Mu memang tak guna. Oh, faham. Aku miau je dia faham. Maybe dia boleh detect kot suara kita. Suara miau kita. Dia auto translate kan. Maklumlah bandar ni nampak macam canggih kan. Kita ada dekat tahun 2055 kot ni. Oh you. Oh you. Eh, ni siapa pula tidur tengah jalan ni? Bang, bangun bang. Miau. Miau. Bangun nanti. Ah, jangan semua. Jangan. Apa aku nampak? Eh, kursi plastik. Woohoo. Kursi plastik. Gila-gila ada kursi plastik lagi ni. 55 dari aku. Miau. Miau. Biasanya biasa kan kalau kita pergi kedai makan kan. Kita tengah-tengah makan, tiba-tiba je kucing ngamuk semua. Dilanggur kursi ni. Miau. Oh, akhirnya aku boleh buat apa yang buat selama ni. Kamu tengok tu semua. Oh, tu dia. Yo. No. Yo. Sikit. Tak apa saya semua. Tak apa. Sekali. Bukan sokmo kita jadi kucing lah. Aku benda tu H-E-L-P. Help. Aku tak faham. Aku kucing. Ya Allah, air benda hijau ke ni? Air cor ke ni? Tahu air cor saya semua. Air lokang. Hijau. Okay. Game dia smooth je weh. Follow me Tarawa. Okay, dia tunjuk belah tu. Tapi game ni ada vibe-vibe macam Little Nightmare sikit kan. Oh yo. Ni benda pula banyaknya pahit-pahit sini. Oh benda ni. Why? Oi. Benda gitu. Oh, kita boleh ni sesemu. Boleh baldi. Nak on dengan baldi ni. Masuk sini kot. Tak boleh nak miau lah. Tak apa, aku bawa je lah. Mana tahu ada function kot. Ke nak tinggal? Tinggal je lah. Oh, ada kursi lagi. Oh, kursi besi tak boleh langgar. Inja. Yes, sama fikir. Jangan ada ingat kisah lama buruk. Syairah Ami, thank you for the super chat. Dulu jadi burung, malam ni tiba pula jadi kucing. Betul sih semua. Kita ni boleh jadi macam-macam. Macam-macam benda kita boleh jadi benarnya. Dah aku nak buat benda, aku bawa benda ni. Kenapa function aku bawa? Tak apa, aku bawa je sini. Eh, ni aku patah balik kan? Ni aku patah balik. Buat ni aku patah balik. Salah. Okay, pergi sini. Maybe naik atas ni. Sekejap. Oh, tu. Ni boleh naik ni. Tu dia semua. Alright. Ni benda ni. Aku boleh naik sini ke? Oh, tak boleh. Oh, ni ada kipar. Ini. Oh ya Allah. Tiba-tiba sesemu. Oh ye pun kejut oh. Aku ambil dia ni. Miau. Oh ya, apa sesemu. Pin. Kucing kan memang gini sesemu. Ye napuk je benda depan dia, memang dia buat jatuh. Ye tak kira. Ambil mu. Buat jatuh belaka. Bukan barang aku ni. Aku tak ada tuang tak apa. Buat jatuh belaka lah. Alang-alang. Anak Reka, thank you for the super chat. Oh, 9,000 tengok malam ni. Thank you so much. Thank you. Screenshot. Okay, siapa nak tag aku dekat IG boleh tag. Kaya aku repost balik, okay. Ni kita kena buat benda ni, Sesemo.
Benda ni. Aku dengar macam ada suara. Suara-suara pelik gitu. Ya Allah, tempat benda gini. Weh. Oh, ni boleh buat jatuh ni. Oh, ni kalau kita buat jatuh mesti pecoboh tu. Ah, tekaannya betul saya semua. Sebijik macam Little Nightmare. Okay. Oh, yo. Oh, yo, benda ni. Weh. Tapi tak ada. Oh, ada topok kaki kucing. Detailnya. Ya Allah. Mu tengok tu semua. Ada topok kaki kucing kalau kita pijak cat ni. Weh. Oh, ada basikal. Boleh naik tak? Okay. 3/5 sebab tak boleh naik basikal. Okay. Ni benda ni. Oh. Boleh cakok-cakok kapek. Lama dah. Lama dah aku nak buat gini. Lama dah aku nak buat benda gini semua. Aku tak tahulah buat apa saya semua. Kalau aku pergi rumah siapa-siapa ada kucing kan. Kucing dia macam baru bangun tidur kan. Tiba-tiba dia pergi kat karpet. Lepas tu dia gasuh kuku dia gini. Kalau habis karpet member. Alah beli mahal-mahal. Dia buat calor. Eh tu bukan aku buat pecah eh. Bukan aku eh. Tu Oyin. Okay. Ya, aku suka lah main game dia gini. Tengok. Weh, detail. Ya Allah. Oh. Okey, dah apa, dah apa, dah apa. Lagi, lagi. Oh, benda ni. Oh, minum-minum air lo. Minum air lo. Dahaga saya semua ni. Dahaga, dahaga air. Okey, jomlah. Nur Moi, thank you for the super chat. Thank you so much. Baru start ke pokok? Aku rasa dalam 10 minit kita start. Don't worry saya semua. Dah banyak lagi saya mula lepas ni. Kalau siapa awak masuk tu. Baru masuk. Okey. Okey, jom. Oh, boleh turun. Mie. Mie. Oh, ya Allah, benda ni. Benda pulak ni. Hadiah ke ni? Wah, ada emoji saya semua. Ah, buat apa tu? Oi, aku nak kawan dengan mu weh. Mu spesies benda. Color dia, color oyen dia ni. Color oyen juga badan dia tu saya semua. Weh, Alia, thank you for the support chat. Konnichiwa, have a nice day doh. Thank you so much. Penyu terbang, thank you. Banyak bagi tu. Anak ikan, thank you for the support chat anak ikan. Apa ni? Lari-lari belakang ni. Ha? Oh, Allah akbar. Ganja Oyin. Mu nampak tak tu sesemu? Oyin tu napa? Mu tengok perut dia tu. Detail weh. Dia napa? Mu siapa? Apa pula member? Aku tapur sikit je pun. Tapur sikit dah boleh. Weh, Awin. Banyak bagi Awin. Thank you so much, Awin. Awin. Thank you for the super chat punya terabang, Awin. Okay, Awin. Tengok ni, Awin. Ni untuk Awin dan juga punya-punya terabang. Okay. Yo. Meow. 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 Langgur belaka aku. Aku langgur belaka. Tak apa, bagi super chat aku langgur barang-barang ni. Alright, aku nak pergi mana ni saya semua? Ha, dia miau dah tu. Oh, naik kau ni. Okay, jom. Dia macam kabur-kabur sikit kan? Sebab aku terangkan brightness dia. Lil Killa, thank you for the super chat. Baru nak request Big Love satu. Okay, Big Love. Ni mini love kan? Big Love. Big Love kan ya? Big Love. Mana aku tahu Big Love kan ni? Aku dah rehearsal Big Love saya semua. Ni benda pulak. Oh, ada cutscene. Ada cutscene. Canggih. Miau. Miau. Nak tengok apa tu? Miau. Allah akbar. Minion. Apa ada minion? Miau. Aku tengok Oye marah. Alah. Dia kejar aku pulak sesemu. Alah benda tu. Jijix. Ah. Ketepi. Bagi aku laluan. Jijix. Menda pulak ni sesemu. Miau. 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 Aku Oyin. Selamat berkenalan. Mu siapa? Oyin. Aku Oyin. Menda pulak ni sesemu. Elok. Elok. Miau. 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 Wow. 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 360. Wow. Wow. Elok. Oh, tekan B. Tekan B. Miau. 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 Ah. Mu gigit bontot aku. Ha? Berani mu gigit monggeng aku. Tapi okey, okey. Terima kasih baku. Terima kasih baku. Oyin. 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 Tapi Oyin.
Nampak benda pula ada alien pula dalam game ni, Sesemo. Alah, alien benda pula ni. Alah, tunggu kau ni ke? Aku tunggu kau ni lah. Jangan ikut aku. Bahasa kutu. Eh, apa ada kutu ni? Banyak kutu. Eh, besar dah kutu-kutu aku. Ni kutu kucing siapa ni? Alah. Okay, okay. Lompat, lompat. Okay, mantap lah. Okay, dia lompat semua. Uish, mantap. Alright, settle. Benda tu macam kutu, kan? Macam kutu, semua sebiji. Betuk dia tu. Press B to meow. Meow. Wih, eh. Wih, kalau aku meow dekat TV, mu tengok ni. Oh, dia jadi klik-klik gitu. Apa, eh? Eh, plastik dia nampak macam plastik Uniqlo, eh. Canggih. Okay, dia tunjuk arah sini. Benda ni? Oh, raken. Eh, gambar lembu tiba. Eh, tu dia tulis problem. Ah, tu saja ayat aku faham. Perkataan aku faham. Problem. Maknanya, ada lagi ke manusia dekat bandar ni? Hello? Meow? Tak ada siapa. Oh, nyau. Tolonglah. Aku seekor kucing yang lemah. Benda tu mi goreng di sana. Okey, tu ada tanda apa tu? Allah Akbar. Benda ni ada signboard tu semua. Dia tulis YouTube Premium. Aku tak tahu. Tu nampak macam logo YouTube je tu. Aku memang kuat sembang semua. Alright, baru start ke poro? Yes, kita baru start ni semua. Oh, ada bola. Cristiano Oyen. Yeah. Mu tengok cara dia berlari kelakor, eh. Mu tengok, dia berlari laju gini, atau dia nak U-turn. Biasanya kucing kalau gomor kan, dia nak U-turn. Gitu sesemo. Okay, nak gimana ni? Okay, sini. Kita tengok lu, kita perhati lu sesemo. Maybe kita boleh turun sini, dok. Oh, aku tahu. Maybe kita kena naik atas ni. Ni. Dok ke? Saloh ke? Saloh ke tekan aku? Okay, kita lepas sini. And then, oh, tu. Ah, sini. Oh, tinggi dia lopak. Okay, masuk sini. Ah, tu dia Sesemo. Ah, kita ada dekat lobby pula ni. Poro, saya baru masuk. Baru mula ke poro? Saya pun boleh check dekat description tu. Dekat description tu, dia tulis berapa minit dah aku start. Ni benda ni. Ada radio. Tapi tak boleh nak pasang. Ada TV. Sekejap, aku perhati sekejap. Oh, tu toh. Ada CCTV atas tu. Mana nak pergi ni? Meow. Oh, okay. Kalau kita meow sesemo, dia macam tunjuk hint. Kena pergi mana, tengok ni. Ah, dia tunjuk ke dinung. Maknanya kena pergi dinung. Kena, oh, aku kena alih benda ni. Sekejap. Kena nak alih ni. Oh, kena masuk dalam. Oh! Weh, macam hamster. Tapi aku bukan hamster, aku Oyen. Okay, jom kita lompat sini. Lompat sini. Tingginya dilompat. Weh, CCTV. Annyeong haseyo. Meow. Oh, dia angguk. Dia faham. Anak Raikan, thank you for the super chat lagi, Anak Raikan. Mantaplah Anak Raikan. Banyak bagi tu. Thank you punya terbang, Anak Raikan. Semoga dia murahkan rezeki semua. Oh, you. Okay, tak apa. Abaikan benda tu. Gana nak turun ni? Meow. Okay, turun gini. Tunggu sini. Okay, jom. Cepat saja semua. Cepat. Meow. Oh, Allah Akbar. Eh, mulai ada, eh. Malu aku. Malu. Aku tak layak lah jadi Oyeng. Ah, cepat sangat kejut. Oyeng relax je. Aku lebih-lebih. Mana ni? Kena panjat balik, eh. Panjat balik. Lepas tu? Oh, panjat sini. Okay, lepas tu? Yuk. Ah, gitu. Oh. Nice, weh. Menapak, dok. Dia tak bagi apa tu hint yang macam terang-terang lah hint. Dia tak buat gitu. Dia buat macam kalau kita pijak signboard tu, atau signboard lain pula nyala. Pijak tak? Dia tak nampak ketara sangat lah tu hint. Gana ni? Oh, kena panjat atas pula. Yep. Okay, tolok ni. Hup. Tolok. Wolfie Rager Alucidator, thank you for the super chat. Thank you so much. Nyawa sembilang, eh. Oh, tu kepercayaan. Orang putih saja semua. Apa ni?
nyawa sembilang. Nyawa sembilang. Dulu masa kecil-kecil aku percaya juga sesemua nyawa sembilang tu. Aku tak tahu apa. Jahil sangat aku ni kot. Sebab masa kecil aku tengok cerita Cat Dog. Masa tu dia keluar apa tu? Episod Ok Sembilan Nyawa tu kan. Atau aku percaya. Allahuakbar bila aku besar ni. Eh, aku tengok kucing tu kena gilih apa tu? Kena gilih dengan kereta. Mampu. Mana sembilan nyawanya? Atu pun apa lagi sesemua. Aku diperbodohkan masa kecil. Tak sangka aku diperbodohkan sebegitu rupa. Hai. Tapi tak tahulah Upi Ipin tu betul kedok dia botok mana tahu kan. Ha. Bila dok job besar ni, kayak gini dia reveal rupanya dia pakai apa tu? Kepala pasu. Dia ada rambut rupanya. Ha, mana tahu kan sesemua. Okey, aku naik sini. Naik sini. Game dia macam kena follow the flow je sesemua tengok. Kita lopak aje. Nampak oh, Allah akbar. Ah, bukan aku. Berat sangat ke aku ni sampai belok benda tu. Jatuh. Aku pijak kejap je weh. Berani sesemua dibuat gini kau Yin. Miau. Oh, dia angguk. Ha. CCTV je faham perasaan aku. Eh, siapa bagi tu? Kejap. Aku lepas kejap. Lil Killa, weh, thank you for the super chat. Bila cerita Poro untuk menjadi seekor kucing Oye telah tercapai. Oh, Perasaan aku sesemua. Aku lama dah nak game-game gini keluar. Macam game kucing ke. Sebab tu aku main game burung dulu. Bird Simulator tu. Aku suka game-game gini. Kita boleh jadi seekor kucing, seekor burung. Lepas ni, bagilah aku jadi seekor buaya. Tapi bukan buaya dah datang tu sesemua. Saya suka awak seorang je. Bukan buaya tu. Aku nak jadi buaya auto. Pelik sikit. Dengar macam pelik tapi pelik tapi benar. Ni benda ni. Ni fuse. Aku cabut fuse. Lepas tu kipas tu pun berhenti. Aku boleh naik. Bijak dah aku sesemua. Aku bukan oyen yang sebarangan. Aku oyen yang pintar. The flat. Allahuakbar. Banyaknya tank. Ni bilik siapa ni? Oh, dia dapat award tu semua tengok tu CJ dia. WC99 Campus Affiliated Institution World City. Ada gambar lembu lagi. Eh, kau dekat dia zoom lembu ni semua. Oh, pula redang. Tiba kan. Tapi aku peliknya masa kita kat luar dia bandar dia semua, kan? Dia ada tulisan pelik-pelik, tapi dekat bilik ni dia ada tulisan bahasa Inggeris. Pelik juga kan. Lilin Cutie, thank you for the super chat punya terbang. Thank you so much. Thank you. Ada jamban dalam bilik. Canggih. Weh, banyak bagi ya, Lin Cutie. Thank you, Lin Cutie. For the super chat. Kita ada mana pula ni? I need help. Meow. Weh, dia angguk. Mana ni? I need help. Dia pula. Oh, mana ke tu? Dia tulis diri. Ke aku pijak keyboard ni? Oh. Oh, yo. Aku boleh taik, weh. Aku boleh taik guna kaki kucing. Oh, yo. Tengok tu sesemu. Apa kata aku stay? Kalau aku stay jadi kena? Syaz, thank you Regency Mami Syaz. Sejak bila Oye pandai taik ni? Oye seekor kucing yang memang dilahirkan sebagai hacker. Ui. Oh, di. Aku pijok kat lain tu. Di situ. Tepi sikit weh. Tu bukan di. Keyboard rosak kot ni. Ni kalau aku duduk stream ni, memang aku duduk sejam duduk sini semua. Percaya lah. Memang aku duduk taik-taik gini lah sejam. Tapi tak apalah. Nasib ni stream. Kapek! Meow! Sikit. Sorry semua. Oi. Meow. Meow. Ni aku cik aku dari luar. Meow. Meow. Kan aku berok dah ni kan. Berani di kunci aku. Benda tu. Benda nyala gitu. Oh, fuse. Ada fuse. Hello. No, I'm dengan fuse ni. Aku drop jap. Aku dah tahu kenapa function fuse ni. Kena am dia ni semua. Banyaknya PC. Tengok tu. Ni komputer lama weh. Mana ada zaman lain ni komputer tebal gini semua. Tak ada dah. Ya Allah. Benda tu. Metallic. Oh. Syaz, thank you for the super chat. Thank you so much. Thank you. Okay. Tengok tu semua ada keyboard lagi.
Oh, you. Meow. Oh, ni ada soket. Okey, aku kena masukkan fuse ni dekat soket jap. Ni ada soket ni. Okey, aku masukkan. Oh, nyala sesemua. Oh, dia keluar nombor binary. 100 benda tu. Adakah ini secret code? No Damia, thank you for the super chat. Delish Shazwin, thank you. Jadi saya mami, thank you so much. Thank you. Saya mau join pada malam ni. Thank you so much. Oh, ada level. Okey, mantap. Oh, ni ada fuse. Okey, aku cabut fuse ni. Maknanya aku kena cari fuse lah ni. Lepas tu letak sini. Okey, dua dah. Okey, dua nyala. Ada lagi ke? Mana lagi? Saya mau nampak fuse. Saya mau royak aku. Oh tu, ada stay. Boleh naik ke? Oh, boleh naik. Alright. Hi CCTV, miau sekali. Up. Alright, turun. Letak sini. Okey, settle saya mau. Mana lagi? Where on itu? Ah, mampu PC ni. Tak apa. Demi kepentingan sendiri. Okey, aku nyalakan semua dah. Benda ni. Oh, ada pintu rahsia. Kucing siapa yang bijak sangat ni, Sesemo? Bijak gila kucing ni. Kalau kucing orang lain, dia tak reti Sesemo nak letak fuse gitu. Bang? Tidur ke, bang? Miau? Miau? Tidur ke? Mana, bang? Tidur, bang? Gua ni gini Sesemo. Aku nak benda ni. Mana gini? Oh, ya Allah. Okay, lompat atas. Ui, cabut kepala je. Lompat sini. Ni kotak benda pula. Drone companion. Okay. Aku jatuhkan Sesemo. Aku tak tahu benda tu. Tapi, tak apalah. Alright. Oh, you bijak weh. Boleh masuk dalam kotak ni tak? Tak boleh. Aku ingat aku boleh. Meow. Sini ada benda. Ada benda. Mana tidur berada ni? Benda ni? Benda tu? Benda kita sesemu? Macam pelik je betul dia. Aku kena bawa gimana ni? Kena pasang kat kepala ni ke? Pasang sini ya? Oh dah. Game kucing. Terengganu menang bang. Oh mantap weh. Aku tengok sikit ya tadi. Satu sama kan. Tapi silap lah tadi. Ha, back Terengganu tu. Tapi tak apalah sesemu. Kalau Terengganu menang memang mantap. Aku pergi semi final lagi. Okay, jom. Oh, letak sini sesemu. Benda ni macam lalak je. Alah, benda ni sesemu kutu ke? Geng-geng kutu tadi kot. Eh, comelnya. Wih, comelnya. B12. Comel gila weh benda ni. Macam lalak ke, better kita panggil dia nyamuk. Ah, busuknya lalak ni benda ni. B12. Formula matematik ke ni? Meow. Oh, dia tapur. Ah, kena dah tamparan Oyen. Kawan Oyen. Betul semua. Ambil mu lalak. Bahasa lalak busuk. Oh, musing pula mu buat backflip depan aku. Kau hajar punya lalak. Tanda soal. Edward, I'm free, thank you. I could believe the cameras a cat in that city. I can remember my name. I see my Maria Mary is corrupted. I've been trapped in the electronic network for so long. Lama dah aku terperakak. Saya bekerja untuk saintis. Awak tinggal sini. Aku tengah sleep ni sesemu. Sekarang mu boleh panggil aku B12. Tapi mu boleh panggil aku D24. Musang Kim pun boleh. B12 sesemu. It's dangerous in the dead city, but you seem like you know how to handle yourself. Let's get out of here. Follow me. Okay, dah. Settle. Dia suruh kita ikut dia. That key unlocks the door. I remember that much. Let me get that for you. Ambil je lah. Banyak. Oi, ni banyak cakap pulak dia. Very good. Battery low already. Come over here. Okay. Nama baru Pok Rok ialah Pok Yen. Jangan saya. Aku bukan Pok Yen. Aku Pok Rok. You are going to have to put this on. Benda pulak ni. Betul tak dia ni? Patutkah aku percaya dia ni? Oh. Mana gini? Allahu Akbar. Oh.
Geboh kucing ni semua. Biasanya kucing memang ada selesa kan kalau pakai benda-benda gini kan. Kalau kucing Saimo, Saimo pakaikan dia baju gini juga kan. Kalau baju tu ketat lah. Tengok tu, dia dah selesa weh. Cabut balik weh. This backpack was designed for small quadrupeds like you. Is this uncomfortable for you? Dah selesa, meow. Don't worry, you will get used to it. You can use the key and store it in the backpack. Okay. Press atas tu apa the inventory. Okay. Oh, kita boleh check inventory. Saya semua kita dapat kunci dengan floppy disk. Canggih. Ni memories kita. Easy. Oi. Sedap-sedap mu je kata easy. If you ever curious about an object, you can show it to me. Or to others if we come across any. Now let's get out of this flat. Okay. Kita kena lagi. Oh, hey. Dapat-dapat sikit-sikit je, Sam. Ah, bagi acang aku. Aku nak garu-garu. Blok eh. Use item, tekan X. Apa kena tekan X? Tekan kot benda lain, tekan Y ke? Press torchlight. Oh, ada torchlight. 5.5. Ni game horror ke? Dia bagi kita flashlight, Sam Simo. Awal-awal. Canggih. Benda ni. Ada gambar, ada frame gambar situ. Apa benda ni? Kod. Kod benda pulak. 3748 benda pulak. Oh, aku rasa kita boleh buat jatuh tencak ni. Ya. Ah, tupah dah cak. Ay, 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 ay. Miau, miau. Miau. Pijak-pijak tu buat tapak kaki sesama. Ah, baru dia rasa. Siapa suruh letak tongcak situ? Dia tak tahu oyeng ni ada sini. Use digi code benda pulak ni. Input code. Dah gana aku nak tahu code. Oh, wait a minute. Wait a minute. Gana adik. Oh, tu code dia 3748. Oh, okay, okay, okay. Easy, easy. Patutlah lalak ni royak. Easy adik. 37. Alah. 3748. Okay, settle. Lil Killa, thank you for the super chat. Oh ya, yeah, ada kawan baru. Tak ada kesorangan nanti. Betul, saya semua. Kita ada kawan baru, saya semua. Tak ada lah kita lonely sangat. Sesat sini. Maknanya kita boleh sesat sekali dengan apa ni? Dengan lalat ni. Awin, thank you for the super chat. Awin, thank you so much. Grafik dia cantik, man. Betul. Cantik gila. Lawa. Memang cun melecun. Wow, look at this place. The elevator in the distance. That's important, I think. I know we need to go up. Tak gimana pula. Up, up. Tak gimana? Oh, dia suruh pergi atas tu pula semua elevator. Okay. So, maybe kita kena naik benda ni. Weh! Meow! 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 Weh. Tengok Oyen. Happy je dia. Ha. Kalau dia ikut member-member dia, Adi. Dia tak boleh main lagi ni. Ha, nasib dia ikut aku. Sesak-sesak pun boleh main lagi ni. Siap dapat baju free lagi. Dia pulak ni. Wait, I remember the outside. It feels like I have been there before. Is this where you came from? Manalah aku tahu. I promise someone I would go the promise who. Dia tak ingat dia janji dengan siapa. This postcard, the mural was painted from it. Let's take it. Oh, dia ambil gambar tu. Okay, mantap. Gain new item. Postcard. Okay, kita dapat postcard semua. Why do I have these memories? How did they get here? Let's keep going. Oh, dia dah ingat semua. Dia lain ngatang. Okay, new memory recovered. Gana dia nak check. Ni tau postcard kita. Rotate item. Boleh rotate. Oh, canggih weh. Oh. Tapi tak boleh nak zoom ke? Okay, aku show dia. The outside we will see the sky again. I promise. Kita ada mana benarnya ni? Gelap je atas tu. Tu bintang ke? Black with tempat ni. See ya. Serious talk. Okay, let's go semua. Jom. Saimu yang baru masuk, welcome to live stream eh. Kita main game Oyin eh. Siapa terlepas live stream ni, Saimu boleh tengok balik aku rasa. Sebab aku akan repost lagi. Untuk live stream ni aku repost lah. Dia macam special live stream sikit. Game kucing ni jarang-jarang lah. Too big kat PC gini kan. Ada kat PC. So, okay, aku repost. Untuk Saimu semua tengok. Time-time free. Okay. Okay, saya semua jom. Translate.
safe zone. Oh, kita ada dekat safe zone dari sini semua. Jom, kita turun. Wahyahoo! Meow! Woi, kutu, kutu, kutu! Kutu minion! Woo! Oi, ya Allah, dia nak terbang kat aku pulak. Ish, bahayalah kutu-kutu ni. Eh, macam bahaya. Oh, kutu! Kutu! Kutu minion! Allah, akbar, dia nak kejar aku tadi. Oi, dia terbang pulak. Pandai pulak dia terbang, sesemu. Aku dah expect pulak dia boleh nampak tinggi gitu. The slums. Ah, bang, nyapu nampak bang? Warna nyapu gitu bang? Sorang ke tu? Ah, mesti single. Meow. Meow. Tengok ni saya semua. Cara jalan pun nampak macam gangster doyen ni. Tung tung dug dung tung. Oh. Jangan takut bang. Meow. Meow. Bang, jangan lari bang. Bang, berani mu lari bang. Meow. Gerak, gerak. Mana jalan selalu ni? Lari, lari, lari. Bang, bang, bang. Bang. Jangan lari bang. Aku kucing bang. Allergic kot. Maybe brother tu allergic dengan aku. Allergic bulu kucing maybe. Tapi dia bukan manusia, dia robot. Allergic tang mana? Bulan Oktober sebelah. Ui, ada orang. Wei, jangan lari wei. Meow. Susah lagi ni. Ayuh gini saya semua. Berani dia takut dengan aku. Hey. Baik mu keluar wei. Aku tahu mu ada dalam tu. Jangan sampai aku gigit mu. Ish, dia tak tahu ke orang ada kuku? Hey, bang, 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 kecok-kecok pun lari, bang. Alah, bang ni. Kecok-kecok pun lari. Aduh. Siang ke dia? Struggle nak lari. Oi, oi, oi. Meow. Oh, dekat kat scene pun aku boleh meow lagi. Mendengar tak? Bang, janganlah lari, bang. Alah, kucing pun takut ke, bang? Lemahlah, bang. Farah Rashid, thank you for the super chat. Thank you so much. Pak Ru buat big love for all year seluruh dunia. Bang. Big love for Oyen seluruh dunia eh. Betul lah saya semua. Game ni membuatkan aku nak beli Oyen lah. Nak beli 10 ekor Oyen. Mid. Apa dia keluar bahasa gitu saya semua? Hah? They seem to have their own language. You are no Zook. We are not family with your kind. Oh, dia tengah sleep. You are welcome in our village as long as you don't eat anyone. Sejak bila pula Oyen ni makan orang? Oyen tak pernah pun makan orang. Gigit pernah. Siapa awak ada kau? Tapi mu robot tak perlu risaulah. Oh. Mana gitu? Kecoh bandar ni weh. Wujudnya seekor Oyen sampai kecoh bandar ni. Kamu tengok tu. Relax dah awak je. Aku rasa tu Datuk Bandar tu. Kan? Datuk Bandar tu. Menteri besar. Menteri besar. Mana bang? Okey dah. Tak takut dah tu. Talk with Guardian. You look lost. What do you need? Aku perlukan kasih sayang bang. Kan aku nak tunjuk tu lah. Tak apalah. Aku memang lost pun. Oh, boleh garu. Karpet! Nyaaaw! Okey dah. Sikit. Oh, kejuk, kejuk. Mana gitu? Mana perlu? Sihat dah, bang. You gave us such a fright. We thought you were a Zook. Zook tu benda. Mu tengok tu sesuai mu comelnya. Comelnya muka dia, muka robot ni. Dia tengah tidur eh. Tapi baguslah dia pakai tudung belaka tu. You really thought you take the elevator? I never seen that thing work and I will be 374 years old. 374? Tua gila. Why go up there? There's nothing there. Angela. Johan! Nama dia Johan! Siapa Johan sini? Angkat tangan. Weh, Johan weh nama dia. Semua pakai tudung weh. Bagus, bagus. Dia jaga aurat. Guana nasi semua update. Benda update. Update what? Show item. Oh ni ni ni. Oh, a picture of the outside. Ridiculous. This elevator isn't operational. Everyone know that it is impossible to leave this place. Well, except the outsiders. Adam Jewel, thank you for the super chat. Thank you so much. Thank you.
But they are all gone now except Momo. Momo tu siapa pula? You can try to talk to him if you want, but he gave up on trying to leave. It's for the best. He lives high up in that building with the orange neon sign. Oh, tu. Tu dia sesemu. Eh, tu macam logo Detective Conan je. Oh, outside masuk dia. Oh, tu bukan bintang. So tempat ni macam, tempat ni tertutup lah, macam stadium tertutup gitu sesemu. Oh, so okay, faham. Kita jatuh dari atas ke tadi? Tinggi jugalah maknanya. Okay, jomlah sesemu, kita cari jalan untuk naik ke atas tu, neon sign tu. Oh bang, mana bang? Mickey benda tu. You do look like a little like a zook from afar away at least. They look like sound cute, but don't be fooled. Those things chew through metal. They are terrifying. Cik, aku nak tunjuk gambar tu ke dia. Sabar jap. Show item. Oh, is that the outside that Momo keeps talking about? Oh, maybe. Wah, sukanya vibe dia. Betul sesemu. Macam underground. Oh. Butterman, Super Spirit Laundry, Grandma Clothing, Elliot Programming. Oh, dia macam underground. Betul lah sesemu. So kita berada dekat underground. Macam Attack on Titan. Tempat tinggal Levi kalau sesemu layang lah. Ataupun nak bagi contoh benda dia. Tak apalah sesemu. Anggap je lah kita ni memang betul-betul berada dekat underground. Those guy better not drop a paint bucket again or else Cosma will be ticked off. Cosma siapa pula? Malah lah aku cakap dengan awak-awak ni. Aku kena cari jalan ni semua. Assalamualaikum. Meow. Mana ni? Oh, garu besi. Eh, sekejap je api. Kalau dah kuku dia. Are you one of the troublemakers playing with the paint buckets on the roof? Cosma, keep your paint away. I'm tired of cleaning my stoop because of your mess. Marah nampak. Okay, kita nampak sini semua. Eh. Mana ke ni? Okay, nampak sini. Boleh ke kalau aku tekan je A ni lama-lama? Atau aku nampak? Oh, boleh. Oh, gitu semua. Sebab dia sambung lah. Oh, ya. Lepas tu dia turun balik. Bagus. Yang gitu boh. Sikit-sikit dah. Okay, naik balik. Okay, gitu. Naik sini. Alright, mantap. Oh, muka Momo. Oh, this one itu. Those circles of light are pleasing to watch, but I want to see the real sky one day. Ah, ni. The outside Momo told me he'd get me there one day. Oh, semua orang dekat tempat ni semuanya nak tengok apa tu, langit. Apa dia ni? Eh, Oyen, janganlah tidur Oyen. Tak ada masa kita nak tidur Oyen. Oyen, comel lah pula Oyen ni, tak apa rasa semua. Tengok jap dia tidur. Comel weh. Oh, mana dengar tak bunyi dia? Bunyi dia deku. Dah, bangun. Mu ada kerja Oyen weh. Haa, tam-tam comel. Haa, curi tulang pula mu. Okay, jom. Sini semua. Buat jatuh dulu pasu ni. Haa, bukan pasu aku tak apa. Buat jatuh. Panjat ni. Gitu sesemu. Lepas tu naik sini. Lepas tu pergi depan ni. Oh, ada baku. Naik je lah. Ha, lepas tu aku sapa mula sini. Bagus. Bagus lah Oyen. Bijak lah kamu ni Oyen. Oh, ni tau. Betul lah. Kita sapa dah weh benarnya. Kita sapa dah. So betul lah tu kan. Eh, jangan turun bang. Bang Oyen, jangan turun. Di depan ni. Para Rashid, thank you for the super chat. Baru dah Oyen punca saya senyum sampai ketelinga. Thank you so much. Thank you. Oyen ni pun membuatkan aku suka weh. Oh ni, kena masuk sini. Ah, Momo. Mama. Momo twice. Comelnya baju Momo ni. Oh, dia sedih. Pelangi lah Momo ni. Meow. Oh, aku boleh meow dia tengah. Aku tekan. Dalam kat scene pun aku boleh meow. Canggih. Translate. Outsiders. Momo. It's never going to work. Momo just did. Why did I let them go? I'm all alone now. And you, what do you want? Aku not outside. This is a picture of the outside. Do you want to go there? Well, don't bother.
It's a waste of time. It will bring you only loneliness and despair. My friends had this dream too, but now they are gone and I'm all alone. I don't know where they end up. I tried to contact them, but that transceiver doesn't work. My friends and I took notes of our research about the outside. Here, take mine if you really want to go that out there. Menda pula ni, Momo's notebook. You are on your own. I'm done with the outside. Good luck. Alah. Aina, Idina, thank you for the super chat. Thank you so much. Momo seems very sad. He missed his friend. Let me check the notebook he gave us. That's this manifesto. We must go outside at any cost. We must protect our brothers and sisters. We must stay away from Zook. He signed Clementine, Baltazar, Doc and Momo. Wah, ada 4 orang saya semua. Cubaan untuk lari ke apa tu, dunia luar. It looked like Momo's name was added later. Oh, I think we should find the other notebook. Okay. Hey, little cat, are you still looking for those useless notebook? Yes. Useless dia royak aku. Oh, ni toh member-member dia semua. Dia royak member-member dia ni, dia tak boleh nak contact. Maybe member dia jatuh kot masa cubaan nak keluar tu. Macam kita lah, kita hilang member juga Oyeng ni. Boleh tukar lagu. Buka, buka, buka. Oh, canggih, canggih, canggih. Oh, kapet. Kapet. Nyeow. Okay, dah, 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 dah. Kita jumpa kapet, memang kita cakur semua. Dok kira. Ya Allah. Oh, Yen. Mu memang tak ada kerja kau, Yen. Ya Allah, Yen. Ah, mu tengok. Mu tengok sesemu. Weh. Aku gerak kiri, dia gerak kanan. Aku gerak kanan, dia gerak kiri. Aku gerak depan, dia gerak belakang saya semua. Ah, tengok, tengok. Ah, gerak depan, dia gerak belakang. Ah, berat nanan. Oh, cabut dah. Ah, Oyen jangan macam-macam Oyen. Dodoh lah tu Oyen. Jangan tunjuk sangat kebodohan tu Oyen. Oh, ni tak apa mencakur Oyen. Ya, cakur, cakur. Ah, sikit ya, sikit ya. Okay, dodoh-dodoh, settle, settle. Dan cakur. Dan tinggal kesan dekat rumah ni. Oh, benda ni. Ya Allah, air soya. Lembu. Sekejap, aku kena pergi mana pula ni semua. Dia suruh kita cari notebook. Where is the notebook? Oh, ni benda ni. Remember. It's Nia. Thank you for the super chat. Thank you so much. Thank you, thank you. Oh, back home too. I remember this video game. It was made just after I was created. I think I cannot remember it well. The scientist and I spent a lot of time playing it. It was fun. I miss him. Why can't I remember his name? Okay, kita kena collect lah memory-memory ni semua. So, dia ingat balik apa yang terjadi sebenarnya. Notebook, notebook mana semua? Maknanya bukan dalam ni kang. Aku kena keluar kang. Boleh masuk ke sini? Tak boleh. Okay, aku kena cari notebook lah. Ke atas ni. Sini ada. Oh, benda ni. Sekejap, tengah selit. The city has a cylindrical shape of about 450 meter in diameter. There is a level above ours. The city seems to have ceiling. If I believe my book, a big blue sky is hidden behind. Okay, dia buat kajian sesemua. Apa yang ada dekat luar tu? Ini benda ni. Tengah selit. Earth is the third player. Oh. Tengok dia buat kajian sesemua. Tak apa, tak apa. Kita abaikan waktu. Lin QT, thank you for the super chat. Thank you so much for the 7 ringgit 90 sen. Thank you so much. Eh, boleh masuk lah. Boleh masuk ke? Jalan ni. Ni. Oh, boleh masuk. Aku ingat ke ada cermin pintu ni. Tak ada apa-apanya. Okay, nampak sini. Nampak sini. Oh, take sheet music. Untuk benda tu je lah. Ada benda tu je. Okay, tak apa, tak apa, tak apa. Abaikan saya semua. Aku tak sure kenapa function sheet music tu. Tapi maybe kita boleh guna dekat radio tu kot. Okay, ada benda dah. Jom lah, turun. Let's go. Eh, benda ni. Apa benda tu? Bola! Yeah! Oh, ni? Oh, bukan. Okay, ada benda lah ni. Sini saya semua. Notebook dah ada dalam inventory. Pokro kena keluar. Okay, jom keluar. Let's go. This symbol on the wall matches the one on the notebook. Oh, dia suruh kita pergi dinung pula. That seems like a lead. Okay, sesemua.
Aku seekor oyen. Aku tak akan gentar dengan situasi ini sesama. Aku akan pergi juga dengan apa cara sekalipun. Jom kita pergi kot ni. Kita masuk kot ni. Nopak kot ni. Pergi sini. Batu pun nopak sini. Caca. Oh, mu tengok sesama. Laju je aku gerok. Isni lah, thank you upgrade to Super Saiyan Yami. Thank you so much. Alif Alpha, thank you for the super chat. Thank you so much. Okay, jom. Kita masuk rumah orang pulak sesama. Berok sekali. Allahuakbar. Wah, ada sofa. Boleh cakur tak sofa ni? Biasa kucing-kucing suka cakur sofa gini. Tak boleh lah. Buat sepoh dulu. Okay dah. Music dia kuat pulak kali ni. Okay, masuk. Gitu. Ada benda dalam ni. Maybe notebook tu ada dalam ni. Benda ni. Ada. Take Clementine notebook. Okay, ambil. Kita dapat Clementine notebook. An outsider notebook is the same logo as the one Momo gave us. This one seems to belong to someone named Clementine. Everything is going according to plan. We managed to contact the upper level before the transceiver went down. They are in a place called Midtown and apparently is controlled by some kind of oppressive force. I talked to Momo earlier. His eyes, I know this look. He will not come with us. Let's find the underboots. Okay. So ni member Momo. Sesama kita dapat buku dia, notebook dia. Dia cerita ada benda lah dekat atas tu. Dia nampak. Okay, tak apa. It's okay, jom. Benda tu. Okay, shit music. Oh, benda tu dia sorok. Sesama dia susuk celah-celah tu. Kita kena teliti sikit baru kita boleh nampak. Alright, jom kita balik semula kat Momo. Mungkin buat sepoh dulu. Okay, ciao. Ya. Ya. Kena pergi Dino lah. Kena atur kat Momo kan. Aku kena pergi mula kat Momo. Tu benda tu, my lepo-lepo tu. Ya Allah. Jom kita balik semula kat ni Momo sesama. Yuhu. Ya. Mantap lah. Aku tak tahu buat apa. Aku suka weh main game ni. Recommended lah. Siapa suka kucing boleh download game ni. Boleh beli. Show item. Show item. Tak nampak. Ya Allah, tak nampak. Okay. Clementine. Show item. Oh, you found Clementine notes. She was really brave. You know, the most fearless fearless person I have ever met. Tentu pun. Tu je. Tu je. Weh, aku pergi dia bukan main jauh lagi. Mu tahu dok. Dia jawab gitu je sesemu. Dok berterima kasih langsung. Tak apalah. Entang-entang lah aku Oyin. Back QK, thank you for the super chat. Dahsyat juga Oyin ni. Betul sesemu. Lepas tu. Lepas tu. Sekejap. Aku kena tanya dia ni. Sabar sekejap. Ganiah nak tanya dia. Aku dah ingat tau. It's a mine. Sekejap. Ganiah nak tanya dia. Tekam dia. Sekejap aku cari button dia. Tadi kan macam kalau kita lost, perlukan dua notebook. Oh, okay, okay, okay. Hai. Bawah. Bawah, button bawah. Oh, ni. That's two notebook, only two to go. Okay, we have to look in the abandoned flat of the area. You should be able to see them all off from the rooftop. Look for an outsider logo. Oh, gitu pula. Outsider eh. Oh, tu. Kenapa? Jom, semua. Kita kena cari dua lagi. Dua lagi notebook. Lilikilah, thank you for the super chat. Minatlah background game ni ala-ala retro gitu. Betul, semua. Memang menarik. Menarik. Tertarik kau memang kecing. Bukan kecing, kucing. Sini, semua. Ni outsiders. Logo. Ya Allah, ni library ke benda ni, semua. Mu ingat dok game Little Nightmare benda tu kita main? Adakah tempat gini? Library. Oh, ni tu. How to develop your artificial intelligence in order to be as creative as a real human. Volume 42. Mampu dah. Aku rasa member dia mati dah. Wait. Piano! Boleh main piano? Oh yeah, memang musician. Pianist. Number one lah. Oh yeah, ni memang number one. Semua boleh. Gangster boleh. Jadi pemain piano pun boleh. Macam-macam boleh. Ni benda ni. Ada gambar saya semua. Miau sekali. Tak boleh.
mana buku tu? Oh ni tu. Masuk sini, masuk sini. Ah ni tu. Buku ke? Ni benda. Hey dog, I found the keys to your safe. You need to be more careful with this. Oh, aku dapat kunci semua. It's not enough to bury your safe behind a bunch of book. Belakang buku. Dia royak ada macam peti rahsia belakang buku. Where? Maybe atas ni. Eh, tak ada blok. Saya mu rasa mana? Kalau saya mu nampak safe tu, royak aku. Ni ke? Dia royak ada belakang. Ya. Lompat-lompat saya semua. Ah, maybe atas ni. Bukan. Ke atas ni. Mana ya safe tu? Ke belakang ni? Name dia? Bukan saya semua. Kau miau sekali. Kita kena cari mana safe tu. Susah juga jadi seekor oyen ni. Belakang ni ke? Dekat almari, dekat tangga. Alin, Alin, thank you for the super chat. Bestnya kalau ada library macam ni. Siapa hok ulat buku boleh lah saya semua. Siapa hok bukang tu? Oh ni toh. Lah sini je. Nampak dah Hadi. Ya Allah. Kita lepah. Momo's notebook bukan. Kita perlukan kunci. Use item. Settle saya semua, kita buka dah. Hah? Ada notebook dalam ni. Nice work. Another notebook. Ah, thank you lah lalak weh. This one seems to belong to someone named Doc. After few weeks of research, I combined a spectrometer with a powerful UV lamp. With that, we should be capable of warding off the Zook on our way out. The initial attempt was explosive. I might have to test it under real condition. Let's find the other notebook. Okay. Settle dah. Kita cari Sergei Sesemo. Jom, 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 jom. Laju, pantas, pantas. Oh yeah, pantas. Kita jumpa dah. Tiga dah notebook. Okay, mana Sergei Sesemo? Selagi, selagi. Aku rasa ujung tu kok. Oh, tu, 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 tu. Bukan. Tu, tu, tu. Ah, tu toh. Let's go. Yo. Yo. Atas tu, atas tu. Jauh juga tu. Hup. Weh, game ni boleh game mana-mana je weh. Open world gitu. Gana aku nak pergi atas tu. Dia tunjuk atas tu. Sabar je, aku cari jalan. Maybe kita boleh lalu sini kok. Bang. Meow. Meow bang. Meet, meet. Bang. Careful, I need to focus. I don't want to drop another bucket. Ah, dia nasihatkan aku semua. Kita macam boleh kacau dia ni. Meow. Okay, sabar je. Meow. Oh, dia lepas, dia lepas. Aku lama dah nak kacau orang gini. Ah, geboi, geboi. Oh, oh, maruh, maruh. Maruh, maruh, maruh. Bukan salah aku, bukan salah aku. Bukan salah aku. Aku miau je. Salah ke? Habis hasil semua. Ngamuklah ni. Kita cakap dia. Oops. Dia tak maruh kita weh. Bismillah, mana? Mana boleh dia maruh Oyen? Dia takkan maruh kita. Takkan sesekali boleh maruh kita sesemua. Kita kucing. Takkan dia nak saluh ke kita kan? Okay, lompat sini, lompat sini. Oh, tiba-tiba siapa sesemua? Lompat, lompat, lompat siapa? Ah, duduk atas ni buat benda. Ah, panjat sini. Panjat sini. Panjat sini. Oyen kan selalu betul. Betul sesemua. Oyen ni mengalahkan perempuan sebenarnya. Translate. Ventilation power supply. Okay. Cabut. Sedap-sedap aku je cabut. Aku dah tahu nak letak mana ni sesemua. Tapi aku cabut dulu. Maybe kita boleh letak fuse ni kat mana-mana. Mungkin. Buat bejok dulu. Okay, tak apa sesemua. Kursi plastik. Boleh masuk dah sini. Tak boleh. Oh, pasal bunga. Ya. Bunyi pecah. Kecekah. Aku nak bawa mana fuse ni? Ada napok ke? Tempat orang nak letak fuse ni? Ke sini? Ke atas ni? Ke belakang ni? Sabar jap. Dia aku cari. Oh ni. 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 Kita boleh masuk sini. Oh ni tau sesemu. Uyo. Patutkah aku bawa fuse ni? Tak apa. Aku bawa je. Oh. Okay okay. Kita masuk dah. So ni notebook last. Kita kena cari. Mana? Mana? Notebook, notebook. Meow. Notebook. Air. Minum dulu. Ha, cari notebook, cari notebook kot sesemu. Tapi dahaga. Kenalah utama kan. Utama kat dahaga dulu. Hilangkan dahaga.
Baru cari notebook. Mana notebook? Ni kampus apa ni? Sedih sangat ni. Oh tu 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 tu. Benda tu. Apa benda ni? Why? Boleh cakor. Takkanlah semua benda nak cakor eh. Oh boleh waktu kong. Puyo. Eh? Ilat lu. Ilat lu. Sabar lu. Sabar lu. Notebook nak jumpa game nak keluar benda. Bolu. Sini ke tempat dia? Bukan kan? Tekza. Oh ni to. Nusuk celoh ni sesemu. Finally the last notebook. This one seems to belong to someone named Zebelaz Taza. All trace of organic life has disappeared except for what we call the Zooks. They seem to eat almost anything that moves and breathe at an inconceivable rate, as if point locked in the city wasn't hard enough. Oh, there's also a note in this book. It said I found a design flaw in the transceiver, but I think I figured out how to fix it. It's the implication. With this, we should be able to help Momo repair the transceiver. If it can communicate with the upper level, that could be our way up. Let's show him what we found. Okay, jom sesama. Anak Reka, thank you for the super chat. Thank you so much. Oyin jatuh bukit. Oyin boleh sakit. Oyin jatuh bukit. Oyin boleh sakit eh. Tapi kalau Oyin jatuh dari tingkat 5 dalam game ni, patu dok mati. Dok logik lah kang. Game ni memang terlebih detail dah ni sebenarnya ni. Aku rasa macam-macam dah dia buat. Okay, kita turun sini. Patu kita pergi dekat Momo jap. Momo kat mana eh? Sini ke Momo? Momo sini kang? Eh, Momo kat sini. Momo ujung tu. Sekejap aku nak pergi kat Momo je sesama. Pergi sini. Momo ujung tu. Tu atas tu. Miau. Berapa jam kita main? Sejam. Baru sejam. Kita main 2 jam lebih lah sesama. Macam best game ni. Oh yang kebal. Lawa grafik dia. Betul sesama. Siapa lepas live stream boleh tengok balik eh. Aku akan repost. Don't worry. Jangan lupa like this video sesama. Hey little cat, are you still looking for those useless notebook? Okay, aku atur semua ni. Dog notebook satu. Oh, it belong to dog. He was really a huge nerd for electronic and stuff. He was always on the verge of a great discovery. Okay, tu je. Apa tu? Lil Killa, thank you for the super chat. Thank you so much. Thank you eh. Minta izin keluar. Tak apa, it's okay. Zabaz Taza notebook. Okay, ni last. I never quite understood what he was talking about most of the time, but he was very wise. Wait, you actually found all my friend notebook? Oh, what's the note? The transceiver can be repaired. This is incredible. That means we should be able to communicate outside of the slum. Clementine's Bazata. Payoh nak sebut. Baltaza. Dog, I'm sorry I dropped our course. I will promise you I will find a way to reach the surface. Thank you. We might be able to find you a way. Now let's fit this piece of junk transceiver. Oh, dia boleh back key dah sesama. So, kalau dia back key benda tu, maknanya dia boleh communicate dengan kawan-kawan dia kaki. Macam router wifi pula aku tengok. At Voila, it works. Come with me. Terima kasih lah sikit. Aku pergi cari dah adik kan notebook tu. Okay, kita ikut dia sesama. Up there, see that building high above the others. If you install the transceiver at the very top of that tower, we should be able to communicate with the whole city. My friends might still be out there. If there is a way out, they will know it. Okay. You're the only one small and quick enough to evade the Zook. We need you later outsider bring us to sky. Okay. Jom sesama. Azmira Natasha, thank you for this super chat. Thank you so much. Thank you. Game ni bukan horror kan? Bukan sesama. Tapi game ni best lagi dari horror sebenarnya. Kita boleh tengok gelagat-gelagat Oyin. Mana kat dia? Atas tu. Pergi je lah. Tak tahu mananya ni. Mana dia tunjuk tadi sesama. Tapi kita pergi je lah. Ikut kita punya apa tu? Firasat. Alin-Alin, thank you for the super chat. Thank you so much. Enjoy the game, Poro. Okay. Boleh. Memang tengok enjoy pun ni. Mu tengok ni. Aku cakul-cakul kapek. Bukan senang. Mu tahu tak? Mu tengok tu. Ada tu kutu. Kutu lembu. Tengok tu kutu lembu tu. Bosor eh. Gana nak lepas ni dengan kutu lembu tu. Nak tambuh kita kena main tak kejong dengan dia ni semua. Tak apa. Okay, get ready. Kutu lembu. Dia tak nampak kau. Meow to attract enemies. Okay, meow.
Oh, dia mari aku, Patu, patu. Okey, okey. Oh, bijak juga. Okey, mantap sesemu. Ya, ya. Oh, gitu rupanya cara dia. Nasib kot kita dah make it ni. Ada lagi ke? Oh, tu ada lagi. Okey. Ni aku rasa kita kena. Oh, tu. Dia mari. Ah, dia mari sesemu. Eh, macam salah je cara aku. Miau. Wow. Benda ni. Banyaknya, ya Allah. Undur dulu. Jangan gigit monggeng aku, tolonglah. Aku yin. Aku gangster. Jangan gigit. Gana aku nak turun ni, ya Allah. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Mu tengok tu, ujung tu sesemu. Mu tengok tu. Ah, apa dia tinggal member dia ujung tu. Kenapa tak? Alah, member dia sakut. Tunggu. Ya! Miau! Ah, sakut tu. Bukan. Mana aku nak naik? Oh, situ. Salah sikit. Bang. Okey, dah. Haiwan apa tu? Tu kutu lembu. Tak tahu aku. Macam pelik je aku tengok. Dalam bulat gitu. Cara jalan dia nampak macam kutu lah. Bentuk dia. Tapi maybe kita boleh panggil dia ketang kecil. Dah, aku nak ambil atas ni weh. Sekejap, aku nak fokus jap. Oh, tu toh. Sini. Naik sini. Naik atas ni. Tengok kita siapa ada sesemo. Ada benda atas ni ni. Dia royak. Kita boleh pasang transceiver tu kat atas ni. Oh, ni toh. Remember. Ingatan. The city is full of neon. It wasn't always this way. There used to be strict energy caps, especially in the slum. But people couldn't handle the constant darkness. One day, someone light up rainbow lamps, neon signs all over their house. That person was taken away and never seen again. But people saw hope, and not long after, everyone started putting lots of lights in their homes. There was nothing that oppressors could do. It was a way for people to see colors again, like on the outside. I think it helped. Okay, oh, new memory recovered. Oh, settled. Nanis, thank you for this chat. Thank you so much. Kucing tu comel lah, betul semua. Okay, mantap. JYP, thank you so much yang join JYP. Thank you jaga penyu-penyu kita malam ni. Thank you so much . Kita jumpa di next live stream. Okay, kita kena teruskan. Let's go semua. Maybe malam ni kita main dalam 2 jam gitu kot semua. Oh, naik kau ni blok. Patu? How? Naik kau ni ke? Turun sini. Miau. Turun mana miau? Tak tahu ni miau. Oh, Yin. Sini ke? Bukan sini. Oh, gitu. Okay, faham. Alright. So kita sampai sini dah. Zone CCTV. Okay, kita bawa ni di depan ni. Stray kid. Bukan, saya semua bukan stray kid. Ni stray je. Tak kena copyright dengan JYP, don't worry. Miau, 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 miau. Ya. Nah, gitu sesemu. Mantap. Patu? Nak pergi mana pula ni? Kena naik atas ni. So, cara dia. Ke kena turun bawah ni? Ke kena pergi ujung tu? Sabar sekejap. Aku fikir. Ke kena naik atas ni? Oh, naik atas ni. Oh, tu toh. Tu dia. Tempat dia. Allahu akbar. Okey, langgo. Hijoplah ke sini. Miau. Oh, gitu. Ah, gitu sesemu. Ah, tu dia. Okay, langgo belakang. Head door. Allahu akbar. Jangan. Ilek lu. Allahu akbar. Okey. Ah, bijak. Eh, jangan buka. Ya Allah, mugi buka apa? Betul ke cara aku ni? Betul ke? Ah, betul lah sesemu. Nadirah Najwa, thank you for the super chat, thank you so much. Lia Aihara, thank you for the super chat, thank you so much. Thank you Gojunim, thank you Jesse Mami, thank you so much. Kena naik kono sesemu. So far so good game ni. Saya rasa okey dok game dia sesemu. Bagi saya mula. Game ni mengisahkan macam kucing simulator pun ada.
Tapi dia ada macam puzzle-puzzle sikit. Taklah bosan sangat kan. Takkanlah nak duk miau-miau-miau. Apa tu semua. Better dia buat gini kan. Game ni okey, cantik kan. Cantik, serius okey. Nothing mengecewakan for now. Betul. Dia banyak benda kita boleh buat. So tak bosan sangat. So far story dia pun kita boleh faham lagi. Yang dia ni, dia nak pergi mula ke atas tu. Dia nak pergi naik mula sebab dia jatuh kan. Okay, kita kena naik atas tu sesama. Nampak tak ada van situ. Macam mana kita nak panjat ni? Boleh ke kita bawa ni? Tak. Naik kot ni boleh? Tak kot. Naik ni, ni, ni. Lapu ni. Weh, pelik weh. Dia macam kait dengan alien pun ada. Okay, naik ni. Lepas tu naik atas tu. Naik atas ni. Tolok ni. Okay, settle. Okay, gitu. Macam. Alright, kita masuk. Ya Allah. Menda ni. Ya Allah, gelinya aku. Pak alien ke benda ni kita masuk ni? Sarang benda ni. Jerawat. Benda ni. Oh, boleh pecah tak ni? Sekejap, aku pijak sekejap. Tak boleh, tak boleh pecah. Nasib kot. Wow, dia ada geng pun punya ramah pula tu. Tak apa jap. Miau miau miau. Miau miau. Miau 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 miau. Ambo dok ready miau. Ambo dok ready miau. Ambo dok ready miau. Miau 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 miau. Miau. Ha, jawab gitu. Jawab gitu miau. Oh, oh. Miau miau. Miau. Oh. Duh. Ke. Ya. Oyen for the life. Oh, gitu Oyen. Mantap Oyen. Gi depan tu Oyen. Lompat Oyen. Naik atas Oyen. Ah, senyap Oyen. Panggil Oyen, panggil. Ada, selamat, selamat. Ada, ada, ada. Selamat, Asir. Selamat. Alhamdulillah. Izidak, thank you for the super chat. Thank you so much. Kutu besar. Besar kubah. Betul, Serimu. Ni kita panggil kutu lembu lah ni. Ha, mana tu? Tak boleh keluar ke tu? Ha, badan muka, badan muka. Kutu lembu, kutu lembu. Tengok ni, Serimu. Gitu mulut dia rupanya. Aku tengok mulut dia, Serimu. Boleh screenshot eh. Kita macam melawat zoo pula sekarang ni. Mu tengok tu semua. Penampakan seekor kutu lembu di situ sangat menjijikkan. Okay, tak apa. Kita biar dulu. Okay. Kita pergi dekat signboard ni. Nico Corporation. Memory, memory, memory. Nico Corp. They were responsible for waste management. As trash from the upper levels overloaded the slums, they tried to develop a bacteria to dissolve it all. After the human disappeared, the bacteria mutated, drawing eating way more than trash. And now we have zooks. Let's go. Gitu je semua. Kita kumpul semua memory. Kutu com. Macam yang biru dekat cerita beruang tu. Cerita beruang. Cerita beruang, cerita apa eh? We bear bears ke? Wah, miau! Miau, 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 miau. Lompat lu! Lompat lu! Bye-bye! Okay. Hey, hey, hey! Cepat, hey! Hey, hey, hey! Cepatlah! Cepatlah! Pada muka, buu! Allah, what's up? Boleh pecoh! Weh! Boleh mati benda ni. Dia boleh explode. Ray, aku maru. Thank you for the super chat. Lagi jijik weh. Sekejap. Lepas tu aku kena arm dia. Eh, nak arm dia ni. Lompat atas ni. I don't understand. Eh? Okay, aku faham. Kita buat gini. Oh, okay, okay, okay. Sekejap, sekejap, sekejap. Okay, maybe. Maybe. Kalau kita buat gini. Kita lepas. Tak boleh eh? Tak boleh panjat atas tu. Bawa keluar. Kena bawa tong tu keluar. Oh, kena bawa tong ni keluar. Okay, bawa keluar. Okay, sampai sini je. Oh, atas ni. Okay, okay. Faham, faham, faham. Yah. Gitu, saya semua. Oh gitu.
Oh, tu tu. Ada lagi. Ha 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 ha. Ha ha ha. Meow. Ha, pada buka. Oi, lompat saya semua. Oh, kau hajar. Dia guna shortcut. Siapa hajar dia tu? Kutu lembu ni makin lama makin bijak. Aku tak tahu pula dia boleh nampak gitu saya semua. Canggih. Oh, level. Ada lift, ada lift. Ah, kita boleh turun kot ni. Ya Allah, dia bawa geng. Meow. Oh yeah, terbang Oyen. Oh yeah, laju. Laju Oyen. Kita pusing-pusing lo Oyen. Lift dah turun lagi Oyen. Lompat Oyen. Lompat Oyen. Oyen si kata lompat Oyen. Bukan kata Oyen, Oyen kucing. Oyen. Lambatnya lah turun. Ah! Dia gigit pontot saya. Berani mu kutu lembu. Pasal kutu mu gigit aku punya mong geng. Aku silap, aku silap. Aku buat kesilapan. Aku pergi U-turn situ buat apa. Okay, Lil turun dah. Lil turun dah. Cepatlah, cepatlah. Kan nak buka. Okay, panjat, panjat, panjat. Ayuk, ayuk, ayuk. Aha. Wow, dah lepas ke tau. Oyen je boleh lompat tinggi gitu. Kutu lembu ni mana boleh. Ih, apa ni? Ih. Dia boleh nampak lagi eh. No bang lah kutu ni. Gagal weh, controller aku. Weh, memang feel lah. Tak nyesa. Tak nyesa main game ni guna controller. Tada, kita sapa dah sesemu di puncak bangunan ni. Eh, pintu ni nak buka ke tak ambuh ni? Ah, macam dah ikhlas aja ni. Mentang-mentang lah aku seekor kucing. Ah, dengan je aku sesemu. Nak buka tak ambuh? Mau nak buka tak ambuh? Ah, bukalah. Cepatlah. Eh, bahasa sungguh lah. Tak apa. Aku cari jalan lain. Mana jalan lain? Okay. Mau ingat aku ni stupid ke? Huh? You think I'm stupid, meow? Ah, aku meow sekali. Here it is. Put the transceiver on this antenna. Ni tau sesemu. Select an item transceiver. Okay. Eh, silap, silap. Silap tekan. Okay, jom. Okay, aku tekan dah. Aku letak dah semua. Aku pasang router internet. Sekarang ni, kita boleh guna Unify dengan tenang. Boleh melayari Google Chrome dengan pantas. Oh, mau tengok tu semua. Uyu. Tereng. Tereng. Dia nak contact dengan orang atas kot ni. Oh, tu lah. Tu maksud dia. Ada bangunan lagi dekat atas tu sesemu. Nampak dok? Tinggi weh. Gana kita nak naik atas tu? Ada lift ke? Look, the view is beautiful from here. Lawa weh, see you lawa. I remember now the city it was meant to be a shelter. Tengok tu. Those look like a star, but they are only light marking the hermetic roof ceiling of the city. Betul lah, humankind build this shell to protect themselves from the outside. But it came at a cost. Nobody can go out. The outside was a disaster, completely barren, unlivable and dangerous. Oof. But if you come from there, it must mean it's safe again. And my promise wasn't just to go to the outside, it was to open the city. Maknanya bandar ni tak pernah kena hujang lah. I still don't understand why some memories are coming back and others aren't. I am certain now this is my purpose. I have to open the city. Come on, let's go back and find Momo. Now that we have connected the transmitter, we should be able to get help. Okay. Oh, dia nak buka tempat ni sesemu. Ni impian apa ni? Lalat ni. Kau buat lalat ni sesemu. Lawanya ya Allah. Tengok tu pemandangan dia sesemu. Weh, jangan gitu. Aku baru puji. Baru puji. Transition terus semua. Wah, hancur. Oh, dia skip. Weh, dia jilat. Dia jilat tangan dia. Dia jilat-jilat. Lepas tu main linga gitu. Dia tarik kot linga gitu. The Slums Part 2. Okay. Kita sapa dekat Part 2 dah ni. Mana Momo? Momo? Look, a note. Little outsider, if you are reading this, that means you are still alive. Excellent. I took some equipment to the bar to take advantage of the antenna. Come on, meet me there. I have locked the window, but the code to open it is quite simple. It is... Wow!
Memang betul simple saya semua. 5R42T admin Amin Amilo Milo pun ada. Allahuakbar. Be careful, it is case sensitive. See you at the bar, Momo. That must be the code of for the window near the astral. Let's go. Tak apa semua. Tu kalau kita guna ingatan manusia. Tapi sekarang ni kita ada robot ni. Here's the lock for the window. The code was it was NH. Aku ingat ke robot ni bijak. Rupa-rupanya stupid macam Oyin. Alah. Who's my bag? Okay, let's try that again. Alah, bukan. Panjang tadi aku ingat lagi. Dia start dengan benda tau. Lepas tu berakhir dengan admin min min Milo kat tengah. Let's see. Oh. Betul. Momo is at the bar. Water forces. Dia ingat. Rupa-rupanya lalat ni saja. Nak nganjing ke kita sesama. Rupa-rupanya dia pintar. Okay, kita kena pergi bar. Where is the bar? Saya mu tahu ke bar tu kat mana? Mana bar tu? Bar tu macam tempat minum tu. Oh, bawah tu kok. Tu kan? Mesti bawah ni bar. Sebab apa ni sedih ni bang? My friend and I love tossing bucket at each other. Good clean fun. Yeah, our downstairs neighbor disagree, so we're taking a break right now. Alah, sedihlah pula ni sebab sebab aku eh. Ni berpunca dari Oyin. Alah, sedih dah dua ekor ni. Tak boleh dah main lepo-lepo toncak. Allah akbar. Siangnya ke dia. Tapi kisah pula aku. Aku Oyin kan. Kisah pula saya kan. Miau. Ni kebar tu. Hello. I'm cleaning the porch of my shop again. Stop playing over my shop, you clumsy. Eh, mucagup pula. Okay, jom. Sini kebar dia. Super 100% spirit. Oh bukan, ni Dobby. Silap, silap, silap. Salah, salah. Okay, jap. Let's find Momo. He's so excited. Let's see what's going on. Mana Momo? Momo dekat bar. Bar kat mana? Macam mana aku nak tahu? Bang? Allahu akbar. Dia duduk berninja pulak sini. Bang? Eh? 10 helai down, Siri. Ku. Ayo, ni terpengaruh mak kilau ni. Tak apa. Mana bar tu? Depan Guardian, bar belah kanan. Belah kanan eh? Ni, kanan ni. Yuka bar? Oh, maybe kalau kita duduk atas, kita boleh nampak kot bar tu kat ni. Tak apa, Sekmo. Kita jalan-jalan jumpa lagi eh, gitu. Jom, kita jalan-jalan dulu. Izzah Harun, thank you untuk 2 Singapore dollar. Thank you so much. Hi, Poro. Hi. Thank you so much. Thank you. I left it in the street and the next day, the zoo had consumed it completely. That's crazy, right? They can eat everything. Betul. Aku kena pergi naik atas mula, Sekmo. Tak boleh ni. Duduk bawah ni. Payah nak jumpa. Aku rasa bar tu kat atas kot. Hai, bang. Bang. Oh, dia pegang dumbbell. Canggih. Okay, aku pergi naik atas sekejap. Eh, bang. Sehat tak? I do love knitting so far. I need 478 miles of scarf. Electric cable. I could make you a poncho. You inspire me, but it's not easy to find the right material around here. Electric cable eh, grandma. Boleh, tak ada ha. Depan tu je, Pak Ro. Oh, depan tu je. Okay, okay. Mana, mana, mana. Kat tadi, kan? Kat tadi, kan? Dekat Guardian. Sabar sekejap. Dia suruh aku cari electric cable. Tu maybe side, apa tu? Side quest. So, kalau saya mau nampak electric cable, royak kat aku. Mana? Okay, kita start sini. Kita start sini. Okay. Belah ni, eh? Oh, bukan. Okay. Okay, aku pandang kat arah ni. Aku pandang kat arah ni. Mana bar tu? Dari depan Guardian straight pas tu kiri. Okay, depan Guardian. Ni Guardian kan? Okay, sini ya. Lepas tu pun aku pergi straight kan? Ni, pergi depan ni. Ada kat tepi mesin merah. Ni ya, ni, ni bar dia. Ni, ni, ni. Ni, ni. Ah! Oh, ni rupanya dia. Momo! Little furball. Come here, I managed to get a signal. Ah, ni rupanya. Tak nampak. Eh, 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 eh. Warna gitu.
Oh, ngeluh orang ni. Oh. Weh, Momo nampak macam excited je tu. Okey dok Momo. Miau. Oh, dia suruh kau. Aku duduk atas tu. Comel weh. Mu tengok tu. Tengok tu. Oh, comel. Dia ambil berat pasal kita. Tapi dia pakai spandex. Tapi tak apalah. Let me see if I can get this thing working. Benda pula ni. Oh, dia contact. I have almost got it. Sikit. Hello, can anyone hear me? Hello, yes, we can hear you. We are from the slum. We are looking for a way out. And wait, is that you, Zbaltaza? Momo? Mac, apa tu? Maki Max Power. Thank you, Jason Mami. Thank you so much. Thank you. I cannot believe it. I'm so happy to hear your voice. Baltaza, where are you? Are the others okay? Yes, psh, we are safe. Psh, we found a way up. Psh. Stay, aku tiru. Hello, do you still hear me? You have to go through the servers to reach us. Psh, very dangerous. Psh, zerk everywhere. Psh. Servers? How? Hello? Dang. We have lost the signal. I cannot believe it. Baltaza is alive. Yeah, and the other outsiders managed to go up through the servers. The servers are the most dangerous place in the slum. But if Baltaza made it, there must be a way. Jangan suruh aku pergi. Jangan suruh aku seorang pergi. Aku kucing. Jangan gunakan aku. Aku tak suka dipergunakan. You will never get past the servers infested with zooks. They will make a quick meal out of you, especially you, little one. Many tried their luck in the past. It doesn't end well. Anyway, I want you. Your business is not of my business. Dia nasihat ke kita semua. Oh, ya, mantap. Oh. Simus, his father dog used to be a great scientist. Sekejap eh. Simon apa dok benarnya? Ke nak suruh aku kecilkan facecam sikit? Aku kecilkan sikit. Gitu. Alright, so let's go semua. Zook tu tikus kot. Aku rasa zook tu benda tu lah. Benda macam kutu tu kan. Kutu lembu tu. Tu zook kan. Simmers has never been the same since. Nampak apa? Facecam. Don't listen to Simmers. It just scared like I was. If Doc build a weapon, that's our ticket to join the outsiders. In his notebook, Doc mentioned a secret lab few times. That must be aware he was working on it. There might be a clue in Simmers' apartment. Come on, follow me. Okay, jom. Kita akan go ke Simmers pula sesama. Oh, nampak aja. Nampak je, kang. Okay je, kang. Clear je. Maknanya aku kecilkan sikit ni pun okay. Eh? Sekejap, aku nak check sekali. Okay je. Besar tu okay. Dia tak ada mengganggu game eh. Alright. Okay. Mantap. Okay, mantap. Alright. Kita 1 jam 44 minit dah kita live ni, Sesemo. Maybe kita akan teruskan lagi dalam beberapa minit. 2 jam lebih. Sikit-sikit gitu. Anak Raikan, thank you for the super chat. Rezeki Pogo. Thank you so much eh. Alhamdulillah. Thank you Anak Raikan. Penyu terbang malam ni. Banyak dia share rezeki ke kita, Sesemo. Thank you so much eh. Semoga dia murahkan rezeki juga Anak Raikan. Mantap lah. Dia bukan sultan. Dia penyu terbang. Dia tak ada istilah sultan dekat stream aku sesemu. Dia ada istilah penyu terbang. Meow. Come on, Simmers. Open the door. You know your father would have wanted to help us. Simmers. Meow. Oh, Yin cakap buka pintu. Well, that was to be expected. This situation is pretty tough on Simmers. He doesn't want to hear about the outsiders anymore. He won't help me, but you, I have an idea. Mereka ada idea benda pulak. Macam awak bukan-bukan weh. Alah, dia pergi sekolah tikap pulak. Eh, bukan. Jom ambil dia. Oh, ada laluan rahsia. Okay, jom. Dia take Dot's notebook and show it to Simmers. Okay, jom. It contains a lot of information that will hopefully ascend the Lord through shock. Find the secret lab later outside there. I'm going back to the bar to try to establish communication with the other. Okay. Secret lab eh. Mana Sima? Sama ni tau Sima. Sima tidur. Allahu Akbar. Kejut pula. What are you doing here? I told you get through the servers is a suicide mission. Leave me be. Alah, aku kena tunjuk ke dia ni.
Dog notebook. Okay. What's this? Wait, is this my papa's? Anak ni, anak dog. Saya semua anak dia. Wow, I never knew. There's a secret room here in our flat, but where? Right under my nose. Maybe there are clues hidden somewhere around here. The secret lab? Biar aku cari. Kalau anak dia sendiri tak boleh cari, biar serahkan kepada Oyin. Biarkan Oyin yang cari. Oyin pandai cari ni toh. Oh, Oyin! Bukan Oyin, bukan tu Oyin. Jangan malu kan aku Oyin. Oyin, Oyin. Oh! Oyin is pintar. Oyin menjumpai kod yang mengatakan time will tell. Tengok, tengok, tengok. Time will tell? Is that some kind of clue? Ha, clue ke tu? Tak apa, tak apa. Aku cari, aku cari. Cepat Oyin, cabut Oyin, cabut Oyin. Ha, Oyin. Ha! Cabut-cabut atau kanja? Cabut-cabut atau kejut? Gitulah kucing. Ha, cabut-cabut, kejut. Ha! Oh! Use digit code. Apa ni? Tolonglah bagi tahu aku. I never noticed that digit code before. How did I miss it? I had no idea what the password could be. Password dia berapa? Time will tell. Time. Maybe ada jam. Tu. Pukul 2, pukul 5, 2511. Okay, 2511. Okay, mantap. 2511. Let's go. 2511. Yeah! If there is indeed a weapon capable of dealing with the Zook, there must be some sign of it around here. Let's search the whole flat. Mu tahu sesemu. Ni sejak-sejak aku main game medicine ni, aku jadi fobia dah tengok jam. Bila berkait je, puzzle berkait dengan jam, mesti aku tengok jam sesemu. Aku serik dah main game medicine. They spend time 3 jam, 4 jam main game medicine. I never seen this room. I cannot believe he managed to hide it from me all this time. This blueprints, there must be for his Zook weapon. Papa was always so secretive. His work. He told me the weapon was working in theory, but it needed a real life test. He went outside the slums and never come back. Okay. Papa dia ni memang genius lah, saya semua kuasa. Dia buat weapon untuk lawan Zook tu. Zook are officially no longer under control. They now eat metal. Okay, benda ni. Find anything interesting in here? Dok lagi. Ilat lo. Biar aku cari. Sabar, Simus. Simus ni tadi tak boleh layang aku. Oh, ni. Asleep. Cute sounds but never friendly. Old bacteria of human time. Eat all kinds of material. Total vision in the dark. Red to the intense light. Red to the intense light. Maknanya kalau kita suluh dia, adakah benda tu akan mengamuk ataupun benda tu akan stop? Benda ni. Oh. Aku jumpa something. Benda ni. Broken tracker. Ambil. Okay, kita tunjuk ke Simus. Simus! Simus! Stop, Simus. Yep. Ah, okay. I found this, Simus. A broken tracker. Meow. Okay, that is tracker. Papa always use that tracker to keep an eye on where I was. Maybe we can reverse it to find where he went. I cannot believe my papa will still be alive. I miss him so much. We need a weapon for the Zook, right? My papa definitely took one with him. We just need to repair the tracker so we can find him somewhere in the slum. Should be able to help. Come with me. I will open the door for you. Okay, mari. Kita kena backkit tracker ni sesemu. Untuk cari papa dia ni. Dog tu. Joma, thank you Jose Mami, thank you so much, thank you eh. Okay, jom sesemu. Cepatlah buka pintu. Ah, Momo, mana Momo, meow, Momo. Momo tak ada. You gotta fix the tracker, you are resourceful. Maybe you can find someone in the slime to help. Okay, tak ada orang lain dah. Kita kena cari Momo. Where is the Momo? Momo, mana Momo? Kita kena cari someone lah. Momo boleh backy tak? Momo kan dia pakar. Kita suruh dia ni. Cosmo? Alah, maruh lah pulak member ni. Dia maruh sesama. Oh ni? Bang? That guy is cleaning up pen again. Sure is making use of all that detergent. Habis sabun-sabun dia. Dia nak buat nega. Tapi... Oh, ni siapa ni? Who is this?
Josie, look at all the great stuff that fall into our trash. So many treasure. You should go visit the Butterman. There's something for everyone over there. Okay, sekejap. Alang-alang kah? Ali, thank you for the super chat. Thank you so much. Thank you. Sekejap. Dia suruh kita jumpa ni sekejap. Oh! Merchant of the market. You give me something, I'll give you something in exchange. As simple as that. They said our electric cable, the best of the market. Super spirit detergent. This is an essence. Okay. Aku nak tu. Electric cable. Dia royak detergent. Maybe aku boleh curi sabung dekat kedai makcik tu. Sekejap. Sabar sekejap. Aku sebagai oyen nak buat kerja jahat sekejap. Ada tak? Sabung dah ni. Sabung. Oh ni. Mana ni? Ni. Boleh ambil tak? Oh, super speedy. Okay. Mantap. Cui. Lagi. Meow. Wah, aku curi semua. Aku curi. Dosa tak lah. Tapi ni oyen. Nak buat gana? Demi electric cable. Ah, dah. Hello again, what do you want now? You said, oh, electric cable, the best of the market. I will share this. Okay. Aku bagi ni. Tada! Wow, kita dapat semua electric cable. Mantap. Kita kena cari nenek tu mana? Tu. Wow, thank you for the super chat. Thank you so much. Thank you. Oh, you wanted. Mantap tu. Hai, Poro. Satu tambah satu berapa? Ha, dua. Salam. 8 kibat. Satu tambah satu sebelah. Ha, segmen kau. Hebat orang yang berjual beli. Betul semua. Kita buat sistem butter. Tapi dengan cara jahat sikit. Mana ya? Grandma. Where are you, Grandma? We need you, Grandma. Sekejap. Grandma tu, aku rasa dia nak buat baju ke kita tadi. Mana Grandma tu? Allah akbar, aku sesat pulak. Ah, mu siapa? Muka Grandma. Grandma kat mana dia? Ya Allah, Grandma. Tempat sama. Jap. Kita start dari sini. Okay, kita start dari sini. Mana grandma tu? Poro, Momo kat bar. Okay, sabar jap. Aku nak pergi kat grandma dulu, baru kita pergi kat Momo. Teringin kat nak tengok baju Tok Ayin. Okay, sabar jap. Sini adik kang. Naik koning. Belok kanan. Kanan lagi. Sini. Ah, toh, aku jumpa dah. Grandma! Yeah, aku ada electric cable. Okay, ada. Ni. Thank you, my dear. I get to work right away. Okay. Oh, dibuat dah, saya semua. Dibuat dah. Ah, dia buat baju ke kita, weh. Tengok comel ke, dok? Oh, poncho. There you go, little one. It will suit you well. How? Macam mana nak pakai? Mu jangan kecek aku, grandma. Oh! Aku boleh jadi kucing. Tengok ni. Grandma suka. Grandma suka weh jap. Gana nak pakai poncho tu? Poncho. Semai. Gana nak pakai? This look really one perfect for a cold robot. For a robot? Aku ingat ke untuk Oyen. Aduh. You want something? Tak ambur. Ambur benda. Aku kecewa. Aku nak baju untuk Oyen. Tapi sebaliknya, sekejap aku pergi cari Momo. Momo! I'm really struggling to get the connection back. Do you find anything interesting, Seamus? Of course, I found this. But it looks broken. Maybe someone in that village can help you repair it. Did you ask the bar? Ah, ask at the bar? Ini bukan bar ke? Ni ikut. Bang, Jacob. You are new around here, what can I do for you? Ni. What beautiful object, I read too. I know a guy who fits stuff like this. He's very talented, just later. We'll see you. His name's Elliot. His office is just left of here near grandma's shop. There are signs all over his door, okay. Office dia dekat dengan grandma tu, semua Elliot tu. Marilah kita. Kena cari orang yang boleh baiki tu, okay. Kita kena cari Elliot. Dia royak. Elliot tu berdekatan dengan nenek ni. Satu pintu dia penuh dengan sign. Ni ke? Oh, ni Elliot. Knock on the door and wait for us to open. Knock door. Meow. Okay. Dia buka. Meow. Meow. Ow. Ow. Ow.
Ha, buat rumah macam tu kita punya. Ha, mantap. Ha. Eh, mu siapa? Keluar dari rumah aku sekarang. Aku owner rumah ni, mu tahu tak? Eh, sambut tidur pula. You are here for Elliot? Eh, Elliot pula. Elliot, he just over there. Oh, ni Nestor bukan? Elliot sini. Take sheet music. Okay, kita ambil. Macam masuk. Eh, mana ada sesama ni rumah akulah. Ni tak tahu siapa ni. Tiba-tiba masuk rumah aku. Kau hajur sungguhlah. Mu tahu tak? Kalau Oying tidur dalam baku motor kan? Ha, tu jadi hak milik Oying lah motor tu. Bukan hak milik orang hak beli motor tu. Mu tahu tak? Ha, kalau dia tidur dekat atas sofa, hak milik sofa tu, dia akan bertukar menjadi hak milik Oying. Mu kena ingat tu sesama. Jadi gila jumpa kapek. Kapek! Remember. This tree is scientific marvel. It's remarkable that human ingenuity found a way to create plants that thrive without sunlight. Organic life requires trees to purify the city's air. Robots don't need it, but they take care. This what the human who I wanted. Apa muzik dia? Kau lama kau racok ni. Hey, you, Elliot. Meet. Yes, can I help you? Show item. Apa ni sesemu? Apa dia ketuk-ketuk gini? Can I help you? What ni Elliot ni? Dia sejuk ke sesemu? Kalau dia sejuk, aku boleh bagi ni ke? Oh, where did you find this? It's amazing. Oh, dia suka pula. Let me try it on. Oh, wahai pula dia. Lah. Weh. Tu kain aku nak buat baju aku. Thanks for the poncho. Please come see me if you ever need anything fixed. Alah, dia ni sesemu. Memang pun. Memang aku nak suruh mu backy pun. Mu ingat aku bagi saja. Oh, wow. That's great tracker. I recognize this model is a Tohima BR2000. You can track anyone with this little gadget, may I? Let me take a look. Just gotta give it an update and one more thing. Voila. Oh, siap dah. There you go, little one. Good luck finding who you are looking for. Oh, settle dah, sesemu. Oh, mantap. Tak sia-sia lah kita buat kain tunggu nenek tu, sesemu. Tak sia-sia. Alhamdulillah. Okay. Cabut. Ah, rumah ni kita punya. Kita boleh buat sesuka hati kita je, sesemu. Okay, dah. Jom. Tebeki dah benda tu. Jom. Meow. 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 Okay. So, tracker tu aku kena bagi dekat Momo ke? Kena bagi ke dia ni? What is that thing? Alah, you awak dah tahu pula. Okay, aku kena pergi jumpa Momo jap. So, Momo dekat sini. Oh, kejap je aku ingat jalan. Eh. Sini. Aku jangan confident sangat. Takut salah. Tengok. Ah, confident sangat. Oh, betul. Sini. Elliot. Assalamualaikum. Elliot. Muka je Elliot weh. Ah, berbeki dah tracker ni. Mu siapa? Ni rumah aku kan? Mu jangan tanya aku siapa. Oyin ni. Kau siapa-siapa ni Oyin? Kamu tak kenal. Eh. Apa aku pergi mula sini? Buka sini lah, ya Allah. Hey. Simus lah, bukan Elliot. Hey. Hey, aku beli mana confident ni? Aku beli kat Shopee kah? Tak apalah. It's okay lah. Kita kena pergi jumpa Simus, weh. Weh, aku malu, weh. Itulah. Oyen, jangan tunjuk sangat kebodohanmu tu, Oyen. Tengok. Mu tunjuk apa tu, malu depan penyu-penyu ni. Patut rasa ada ni, patut ada rasa malu sikit. Oh, anyway, sini kan. Ni tau sesemua. Sorry, my bad. Okay, sorry. Did you manage to fix that tracker? Of course. This one. You did it, you fix it. Well done. Give it here. Ambil. Okay. Diguna tracker tu sesemua. Layang je weh game ni. Tak sakut sikit. Story dia just go on je.
Setakat ni tak ada sesat-sesat lagi kang. We got a ping. Is Papa really alive? I cannot believe it. Let's follow the tracker. Maybe we'll find where my Papa went. Okay, jom. Kita cari Papa dia sesemu. Kita ikut dia ni. Meow. Comel weh, mu tengok tu. Mu tengok tu punggung kucing ni. Weh. Cara dia gerok tu sesemu. Canggih. Comel. Lote. Ini game yang aku mahukan selama ni. Kita jalan gini dah. Dia pun bukan berlari tu. Emu ni you turn balik apa? Kak tu lalu kak. Jangan marah kak. Ha, amba kak. Ha, geram ni. Ha, berketuk lagi ya. Lagi lu. Mana ayuh dia ni, simah ni? Kamu cari cari ayuh ke cari jodoh ni? Kalau cari jodoh memang tak akan jumpa lah mu. Memang single sejak lahir. Mu agak-agak lah nak cari ayuh mu kat dinding ni. Tengok mana tu. Tak ada benda kat kanang tu. Aku ni kucing ikut je perangai robot ni. Ha, nasib bukan manusia. Kalau manusia lama dah aku ni kutuk dia punya keturunan. This must be it. He really left the slum. It's dangerous out there, but I must be sure. I need to know. Wait, thank you eh, sweet pink potato. Thank you. Oi. Ha, benda tu SAR. SAR tu apa eh? Dia mata. Alah, kata benda eh. Tu duit benda eh, SAR. Thank you eh for the super chat. Thank you so much. Comelnya Oyen. Ha, comel juga super chat Oyen tu. Thank you for the super chat. Thank you so much. SAR tu benda eh. Duit dia SAR. Apa tu? Apa tu? Penyu terbang kita. Sesama sweet pink potato. Real rasanya. Saudi real. Wow. Dia guna duit Arab. Sweet potato duduk kat Arab ke? Syukran, syukran. Ya. Yeah. Syukran. Aku cakap ya, syukron. Macam Korea capur dengan Arab lah pulak. Ya, you go leh. Dah, gua aja. Thank you for the super chat. Ya, ayuh dia ada kat sini saya semua. Kita kena ikut dia ni. Meow sekali. Ah, tu dia. Okay, bang. Abang Samuel. Bukan Samuel ya. Seamus. Look at all these eggs. They will eat us. I cannot do this. I'm not as fast as you. The zook will get me for sure. You take this bitch. My papa will recognize it. He will know that you are a friend. Okay, I will open the door for you. Okay. So sekarang ni dia suruh kita berjuang seorang diri. Dia tak mau ikut sebab dia takut kena kokak dengan zook tu. Mudah siang ke? Mudah siang ke? Dengan seekor kucing ni. Sanggup mu? Kalau esok mu tak jumpa dah aku kena. Nak minta maaf dok aku. Tak mau. Tak apalah aku pergi lah. Cakap banyak-banyak pun bukan dia reply pun. Kena blue tick. Aliu, thank you for the super chat. Thank you so much. I'm back Poro. Mantap Aliu. Thank you so much. Meow. Risau aku tempat ni. Tempat ni menyeramkan. Patutnya aku letak tag hashtag horror live stream. Bukannya kucing live stream. Sesemua game ni menyeramkan sebenarnya. Tengok tu dengan suasana dia. Tak keluar monster besar kan apa aku. Ada benda belakang ni. Nombor telefon. Oh, remember. Ingatan. Agent Oyen, look at how should her huge deforest. I remember it was a symbol of the division between those in the slum and in Midtown. There and the fact that they keep throwing their garbage down here, student. What a horrible thing to do. Maybe that's why they failed, student. Yes, master. Yes, student. Don't you know this place is dangerous? That end. That's it. Ya Allah! Kutu lembu! Kutu minion! Ah! Meow! Meow, meow, meow! Meow! Kiri, meow! Meow! Lompat, meow! Meow! Meow, kutu! Meow, elok, meow! Jijits! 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 Ah! J-
jijis, meow. This is so jijis, meow. Student, you must run away. Don't stop, student. Ah! Yeah. Kanan. Aku elok. Student, my student. Oh, why you turn on the flashlight? Why? Jom saya cemuk. Banyaknya kutu. Ah! Boleh. Okay, mantap sesemu. Okay, mantap. So far so good. Dah selamat. Main pusing-pusing. Alang-alang gang. Alang-alang main pusing-pusing dulu sesemu. Tak senang nak main pusing-pusing gitu. Alah, ada siapa lagi ya? Sikit. Sekejap. Sini sekali. Terus sini sekali. Ha. Bijak weh. Dia punya puzzle. Game ni memang sesuai untuk semua golongan umur lah. Oh yo! Pada muka mu kutu. Oh! Yeah! Ah! Meow! Allahu akbar. Ketuk sikit. Siapa juga akhirnya. Tempat ni menyeramkan. Are you okay? That was a huge fall. Dog should be nearby. We must be close. Kaki aku kecok dah. Menapak dok ni. Aku dah okey sebenarnya. Kaki aku sakit. Miau. Mana ni? Boleh dah. Atau aku dekat klinik haiwan. Menjelak kaki mu. Molek lalu. Tu cara ubat dia sesemu. Kalau kaki kucing sakit, tengah jilat kaki dia. Dok. Aku gurau je sesemu. Jangan pulak. Saya mu tengok kucing saya mu sakit. Kaki dia kecok-kecok. Saya mu pergi jilat kaki. Jangan. Silap-silap dia baru lepas gali taik dia kan. Nangis semua. Apa rasa pedah kaki dia? Rasa pedah-pedah sikit. Apa rasa pedah-pedah? Jilat kaki dia. Rupanya baru lepas tu. Baru lepas gali taik. Pisang. Okay, jom. Siang Oyen betul semua. Sapu minyak gamak okey lah tu kan. Apa Oyen ni dok sapu minyak gamak? Oyen pun satu. Pok kau pernah rasa ke? Eish. Janganlah tanya soalan gitu. Dok, dia dok pernah rasa ke? Kalau Sekmu ada kucing, Sekmu mesti pernah cium dia punya kaki kan? Macam ambil kaki dia macam satu Sekmu rasa pedas. Minari, thank you for the super chat. Apa beza Pok dengan Oyen? Tak ada beza. Dua-dua comel. Salah. Beza dia, Oyen oren. Saya... tu jawapan dia. Oyen bagi tahu dia. Siapa faham? Okay, kita perlukan fuse. It's an electric generator, but it seems to require some of the part to function, student. Okay, sekarang ni kita perlukan electric. Benda tu. Electric shock. Electric. Electric shock. Okay, kita kena cari something in the way. Jom. Kita cari je. Aku rasa kalau kita gok-gok gini, kita jumpa lah tu. Game dia memang gini. Oh, faham. Pok Roh, janganlah expose saya. Dah expose. Dokkan lah saya mudah urat, kan. Pedih mata-mata. Oh, benda ni? Kapet! Sini ada kapet. Boleh dok aku garu-garu kapet ni? Dua benda ni, bahasa benda ni. Mu siapa? Pada muka kena kurung. Mu tahu dok? Cucu-cucu aku dulu kena kurung dah ni kok. Tahu dok? Ni geliran mu pulak. Bahasa kutu. Comel weh game ni. Ni. Boleh ambil ke? Maybe kita kena turun bawah. Siapa bela ni? Ni ayo dia dok. Allah akbar, jatuh pulak doktor. Lah aku ingat ke tu mata dia. Rupa-rupanya dekat skrin tu mata dia. Wah, what? You are not zombie?
Who are you? That's my badge you are wearing. How did you find it? Then my son sent you. I'm Seamus, you clever boy. I've been alone here for ages. I came here to test my defrosser. But it didn't. Who explain? I wish I could go boy at home. I miss my son Lee. You can have a look around the house if you want. But I have no idea how to escape this place. Yeah. Anak Rekan, thank you for the super chat. Salam dari Malaysia. Oish. Salam dari Binjai. Thank you for the super chat. Sabar je, aku nak bagi something ke dia. Biar start. Dia zook. Kenapa dia takut sangat dengan zook tu? Yang takut doktor. Doktor? Ah, I'm behead. Pijok-pijok keyboard dia. Tengok keyboard dia semua. Canggih dari aku. RGB. Wih. Warna-warni. Doktor? Kenapa dia takut sangat dengan zook tu? Remember. Ingatan. Kita ambil memory ini semua. Mantap. There were children. The streets felt much more alive with them. Even with the difficulty they brought, the adults seemed to love them very much. Doc say he missed Seamus. Is that the same thing? Betul juga. Takut. Jap. Ah, kita kena letak sini semua. Ah, gitu. Bijak dah aku semua. Bijak dah. Oyeng bukannya bermasalah semua. Cumanya serta-serta oyeng ni je yang buat masalah. Tapi aku bukan. Aku tak akan buat masalah semua. Ah, jom. Ah, kita teruskan dengan... Oh, tukar lagu. Tukar lagu. Okay, dah. Settle. Eh, kejut aku. Doktor! Sebab apa doktor ni ikut aku ni? Doktor, why? Apa yang tengok aku, doktor? Keyboard RGB betul semua. Apa je game ni? Game ni kita kena escape dari tempat ni. Saya mahu kena tengok dari awal. Kalau tengok dari awal, saya mahu faham lah. Kau nak explain tu macam susah sikit. Kau tengok tengah-tengah ni memang blur. Tapi it's okay, layan je. Ya, aku kena buat benda ni. Oh, maybe aku kena ni benda ni. Go. Sedap-sedap je aku garu. Depan doktor pula tu. Dah lah rumah dia kan. Hey, nasib kot dia dok ngamuk. Aku kena buat benda ni. Doktor. Oh, hey, doktor. Amba buat jatuh buku, doktor. Oh, seronoknya. Ya Allah. Selamba. 12? Garu selagi boleh garu. Betul. Naik atas meja. Naik atas meja. Buku ni ke? Buat jatuh sekali. Ah, tu dia sesemua. Sekejap. Ada benda ke sini? Ada benda. Ke kita boleh keluar? Pistol warna kuning tu. Pistol warna kuning. Ada pistol ke? Weh. Tak nampak. Ni eh, meja ni. Oh ni. Oh ni. Meow. Meow. Not pistol, sir. Hey, be careful with that defroster. At 4 charge, it can explode look like confetti. This baby needs 1.21 gigawatt to work. And the only thing around here with the kind of juice is the generator outside the house. The problem is that it will start at the fuse blue. And with all the zook arrives, too dangerous for me to go out and visit. I'm not fussing now, but you just might be. If you can reach the generator and replace the fuse, I should be able to get the defroster recharged. Come on, follow me. I will show you what to do. Okay. Okay, jom saya semua. Kita ikut dia. Dia nak tunjuk kita cara untuk, apa tu? Maybe cari fuse tu ke, ataupun cara pasang fuse tu ke. So, let's go. Kita follow dia ni. Doktor, tengok ni doktor. Kau ingat doktor kan? Amu ni. Kena kurung pun nganyi lagi ke aku? Doktor tengok tu doktor. Jahatlah tiga ekor tu. Yo. This shoes is brand new. Gain new item dia ni. Oh, dia bagi kita. Turn on the generator will be loud. So expect some soup. Once you fix the generator, I should be able to charge the and kickstart the defroster. You just need to follow this cable, charge the fuse, then meet me back here. Best of luck. Okay. Yeah. Alright, let's go sesemo. Aku adalah Oyen yang sangat-sangat berani. So, let's go. Ya, yeah, sesemo. Oyen ni macam traveller. Bukan. Tapi boleh jadi juga kan. Lagi hebat kalau dia letak apa tu dekat belakang Oyen ni, jetpack ke apa ke.
boleh terbang lah. Tapi kalau boleh terbang macam senang sangat lagi. Mana eh benda tu sesemu? Mana dia punya generator dia? Aku dah ingat dah atas tu kang. Kena patah balik ke? Sekejap aku tanya dia ni. We need to charge the fuel in the generator outside. Follow the yellow cable. Okay, follow the yellow cable ni tau. Follow the yellow cable. Ah ni tau. Pak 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 pak. Okay, settle. Dah aku pasang dah. Ah, hijau dah sesemu. Hey, back you kid. Thank you for the super chat. Thank you so much. Kalau oye macam ni in real life memang gempak. Maybe ada. Maybe ada oye perangai gini. Doktor tu, doktor tu. Oh! Oh, yo! Dia boleh tembok sesemu. Canggih, weh. Oh, tengok tu. Oh, tembok doktor, tembok doktor, doktor! Tembok sini, doktor! Doktor! Belakang ni, doktor, doktor! Tembok situ, doktor! Mereka tembok aku ke? Mereka tembok mana ni, doktor? Habis bulu aku lagi kan? Doktor, doktor, sabar sekejap, doktor. Sabar sekejap. Okay. Oh, tembok ya, doktor. Tembok ya, doktor. Tembok, doktor. Tembok. Allah, doktor, doktor, doktor. Doktor, yang besar lah jalan, doktor. Doktor, jangan begitu, doktor. Doktor, doktor, doktor. Okay, doktor. Ah, amba ambil jalan yang betul ni, doktor. Doktor, ke mana ni, doktor? Okay, amba panjat sini. Panjat sini, doktor. Patut, doktor. Kan ni, doktor. Oh, panjat situ, dia ingat. Selamat, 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 selamat. Panjat, panjat, panjat. Okay, selamat. Ah. Okay, so let's go. Apa tu? Hey, Toro, thank you. Generator di hati saya, bang. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. You're not really fine, but you just can't get into it because they... berani dia menjawab. Thank you eh. Thank you join live stream Toro. Thank you so much. Tu admin kuih bangkit tu sesemu. Kak senang admin kuih bangkit nak masuk live kita. Dia sibuk buat kuih ke? It's definitely our way out of here. How powerful the defluxer is? That fluxer? Wait a minute, I might be able to mount this defluxer to your drone. Defluxer eh? Oh, dia backy dah, dia backy dah. Panjang lagi ke game ni? Sebab kita nak stop dalam 20 minit lagi kot. 10 minit je. Dah 10 minit je kita stop. 20 minit, 20 minit. Anak Raikan, thank you for the super chat. Saya ada beli merch pun. Mantap lah anak Raikan. Merch apa? Baju ke? Baju tu. Baju yang baru tu. Tinggal berapa lah. Oh, 7 lah guys. It work. The defluxer is not installed on your fancy drone there. Thank you eh. Support merch aku. It's not made to run off such a small power source. If you use it too much, it could malfunction. Just remember, it's dangerous. Now, let's go back to the village. I'm coming home, son. Okay, jom. Jom kita ikut dia. Meow. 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 Oh, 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 oh. Comelnya, ya Allah. Tapi mu tengok lah robot lalat tu. Berani mu. Sedap ah, senang kerja mu. Duduk belakang aku je. Jom doktor. Let's go. Meow. Oh, Allahu akbar. Doktor, doktor, doktor. Sabar doktor. Doktor, relax doktor. Ramanya. Take out all those zerg so we can get through. Okay. Macam mana? Hold LB to use the defluxer. LB. Oh, yo. Oh, yo. Oh, it's working great, but as I suspected, it can overheat. Oh, let it cool for a bit when that happen. I heard it will last until we reach the village. Okay. So, benda ni dia akan panas. Sesemu nampak tak? Ada macam... ada bar dekat sebelah robot tu. Robot lalat tu. Wah, kalau aku tekan, dia naik bar tu. So, kita tak boleh nak guna lama lapu ni. Dia macam lapu benda tu. Kita main dekat... game apa tu? Sekejap. Aku dah ingat lapu dia. Lapu UV. This switch doesn't work. It looks like the electricity has been cut. Oh, so maknanya aku kena pergi cari generator lah ni. Apa gayanya? Oh, tu. Tu, tu, tu. Aku kena masuk situ. Okay, aku nampak dah. Doktor, sini doktor. Okay, aku nampak dah. What should I do now? Kita lompat tadi. Okay, gitu. Bukan gini. Oyen! Sudah ni Oyen. Okay, jom. Devour? Game Devour. Betul, game Sakinah. Game
sakinah masa kita first time main dengan Horror Squad tu. Yuhu. Oh, merohnya. Okay, sini bahaya ni semua. Sebab ada sarang dia tu. Okay, let's go. Okay, ni toh generator dia. Okay, aku pasang dah. Tapi get ready, aku rasa ada ni. Ada ke? Ada apa? Allahu Akbar, benda ni. Ya Allah. Ah, sinaran matamu bak kerja. Allahu Akbar. Mampu pula robot aku. Muilek, muilek je. Rasakan kepanasan. Wahai kutu. Ada. Allah Akbar benda ni. Woi, woi, woi. Doktor, doktor. Siapa ya? Doktor, doktor, doktor. Siapa ya? Doktor, doktor. Ah, ambil mu doktor. Ah, ah. Berani mu makan doktor. Siapa je? Siapa je? Ah! Siapa je? Aku tengah charge. Ha, ah, doktor. Doktor. Tolong. Ah, doktor. Doktor. Ah, ambil mu, ambil mu. Ah, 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 doktor kena gigit. Doktor seko ya, doktor. Ni seko ke, seko ke. Tak mampu aku. Ah, ambil mu, padam muka. Ah, penatlah macam ni hari-hari, doktor. Phew, that was close. Let's go back home. Apalah doktor ni. Aduh. Oh, ada cooldown. Ada sesemu. Tengok eh. Dalam berapa saat je kita boleh guna. Betul netuk. Ah, gitu. Maybe jok kot lah dia buat gini. Tak ada lah benda ni macam unlimited kan. Buka doktor. Oh, ini nak lalu. Terima kasih. Berapa besar nak lalu eh. Okay. Sekarang ni kita berada kat mana pulak ni. Kursi plastik. Oh, dok, dok, dok. Go aje. Doktor, cepatlah sikit. Lambatlah doktor ni. Ni kalau ni boleh gigit ni kaki dia. Aku pun gigit dah ni sesama. Kalau boleh cakor ke. Cakor pun jadilah. Tapi kaki dia kaki besi pun tahu dok. Kalau aku cakor, cabut kuku aku. Ya Allah. Aku tengok tempat ni. Tempat apa kat ini? Anak dia jumpa dengan ayah. Simus. Anakku. Ayah aku buat apa busuk sangat ni. Berapa hari dah nak mandi. Tengok Datuk Bandar tu, dia tutup topi dia. Nak cover dia nangis tu. Akhirnya kita satukan seorang anak dan juga bapanya yang lama terpisah. Bersamamu ke ni? Thanks for saving dog little friend. It's great to see that Seamus is no longer alone. Now we know that we can fight back against the zoo. Momo has been waiting for you by the sewers. Dog and Seamus look happy. I think we did a good thing together. Betul. Okay, Doktor. Sembang benda tu. Anak saya ni dulu UPS up 2A je. Tapi bila SPM 2A juga. Azwayani, thank you for the super chat. Saya minta dulu diri dulu. Have a nice day. Tak apa. Okay. Thank you eh, join live stream aku malam ni. Azwayani, thank you so much for the super chat juga. Thank you. Alright, siapa yang terlepas live stream ni boleh tengok balik. Jangan lupa tekan button like sesama. Sebab lepas ni dia akan tukar jadi video biasa live stream ni. Because I will close the door behind you. Don't want any zoo coming through. Okay, let's go. Ni first part eh. And next part kita habiskan game ni. Aku tak rasa kita boleh habiskan hari ni eh. Panjang lagi ni kita. Tapi tak apalah. Momo! Shigana bonne, shigana bonne. Cirit birit, cirit birit. Momo, mu nak buat aku gimana? I cannot believe you found the dog and got the deflexer. With that, now we can go find Baltazar. Let's go. Okay, jom. Jom doktor, let's go. Dayung sampai, dayung sampai, dayung. Rosak lagu. Eh, mana ada sesemu. Okay. Oh, the sewers. Okay, kita masuk dah ke dalam chapter ni. Dan kita main selama 2 jam 26 minit. Tak apa, kita sambung sikit lagi. City Technical Network.
Canggih weh. Aku leka kok. Miau sekali. Miau. Tak wait momo. This place is creepy. Ah, aku setuju. Dahlah gelap. Busuk pula tu. Miau. Aku kat mana pula ni? Momo bawa aku pergi mana ni? Momo royak nak ajak aku pergi jalan. Alah, mana pula? Alah, basuh-basuh. Aku tak boleh basuh. Aku Oyin memang allergic dengan basuh-basuh ni. Boleh ke aku percaya ke Momo ni? Alah, makin lama makin jauh pula dia bawa aku dalam lokang ni. Cik Amira, thank you. And Amira, thank you for the super chat. Thank you so much. Macam seram je. Tak tahulah saya. Saya kat Oyin. Saya mana tahu. Alah, dia tak nampak ke pintu depan ni kunci? Macam mana? Tak boleh Momo. I don't see any way to open this gate. Can you take a look on the other side? Other side eh? Boleh, tak ada ha? Okay, jom. Ah, gitu si semua. Hop. Ah. Okay. Hop. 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 Ayap. Jom kita pergi tengok. Let's go. Okay. Di sini. Oh, tu, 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 tu. Weh, aku bimbang lah benda ni. Mu tengok telur. Ah! Aku royak doh. Telur dia boleh netuk. Okay, netuk belaka lah. Tak apalah. Oh, ambil, ambil. Ya, sinaran matamu berkejoran di tengah malam. Ya. Pip, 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 pip. Kalpis. Mampu belaka. Padam muka. Ha, ada. Ada hidup. Okay, mantap. Sesemu. Settle. So, sekarang ni aku kena tarik benda tu. Sekejap. Shazwina Kusri, thank you for the super chat. Thank you so much. Thank you, thank you. Ah, Momo? Ah, Wahid teh dayung tu. Hei, carut benda kat aku saja, Momo. Tentang lah aku tak faham. Ayang-ayang. Dia kata, menatang beruk sungguh moni. Ya Allah, gelapnya. Dengan hijaunya air dia sesemu. Aku tak tahulah ada benda dalam air ni. Tapi nampak macam jijik. Ni kalau aku masuk dah ni eh. Memang 10 hari aku mandi betul-betul. Tahu tak? Ni aku tak berhenti mandi dari pagi sampai malam. Nak basuh ke sampai cuci air. Ih, apa ni? Oh, aku zoom weh. Mereka tengok tu. Bacteria. Kuman-kuman. Ih, mangku-mangku. Baik tengok Oyin ni. Comel lagi. Tengok Oyin. Tak boleh lah. Tengok dia ni. Yee, pelangi. Tak apa. Tengok-tengok keluar buaya. Biasa buaya suka kan duduk dalam air jai-jai gini. Bimbang juga aku. Ya Allah, tempat benda gini weh. Anak Raika, thank you for the super chat again. Anak Raika, thank you so much. Okay, kita sapa dosa semua dekat tebing. Oyin, naik Oyin. Oyin, naik Oyin. Kek gimu jatuh lagi, lemah lagi. Siapa nak tolong? Allahu Akbar, netuk pulak. Netuk saya semua. Dia lepas awak rosak tengok muka aku. Atu ilin-ilin pala gitu. Mereka nak suruh aku beki tu. All this old machinery is broken now. I think we can only open it manually. Okay, tak apalah. Manual pun manual lah. Ya Allah, pergerakan kucing ini sangat-sangatlah comel kucing. Weh. Oh, dia buat cara normal saya semua. Normal pula cara manual. Apa gegor gitu lah? Apa benda ya gegor tu? Aku nak pergi lah. I can go on with you but I was stop looking for a way. When you find Baltazar and Clementine, tell them I was brave. Itulah, aku kena pergi seko lagi. Semua gini. Aku dipergunakan. Tentang aku kucing, tak apalah kalau aku mati pun. Tapi nak gani kasi semua. Ih, buih.
Apa ada basker dah ni? Ui, ada banyak orang. Tengok tu. Tiba-tiba ada basker dah ni. Banyak pula tu basker. Basker lajuk ke ni? Ya Allah. Human personal only. Ui, tempat mana ke ni? Makin lama, makin pelik. Ih, aku pijuk weh air ni. Allahuakbar. Kotornya. Oh, mau tengok ni. Ya, ada telur. Banyaknya telur. Boleh netuk lah telur ni. Eh, malam aku malam. Netuk lagi. Susah ke aku. Aku menyesal terbaca. Terbaca apa tu? Mozzarella cave. Betul juga sesemu. Dipenuhi dengan cheese. Maybe dulu bandar ni kilang-kilang cheese meletup. Ha, lepas tu sebab itulah bandar ni macam dipenuhi dengan mozzarella cheese melekit-lekit dekat dinding. Yak. Allahuakbar. Tengok tu telur. Telur buyuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau aku jalan slow, aku rasa dia tak netuk kan. Jalan slow je lah. Tak netuk ni. Jalan slow je. Relax je, tenang. Haa, gitu saya semua. Dia kalau kita slow. Ah, slow lah sangat. Ya Allah, akbar, jalan mati. Allah. Sinaran matahari. Jangan lagi gigit punggung aku. Ya Allah, mu ni pun. Ish. Kutu-kutu ni. Aku nak lari mana ni? Allahuakbar. Mana jalannya? Hey, mana dog gerak ni? Legging ke tu? Ni ke tempat naik? Mana tempat naik dia? Sekejap. Aku kena charge benda ni. So kita kena lawan dia macam sekejap-sekejap gini. Gitu sesuatu. Allah. Miau. Sakit pun tahu dok. Allah. Kena gigit dok. Okay, mantap. Slow. Okay. Sikit. Okay, dah. Settle. Ada lagi ke? Dah. Tenang. Okay. So, what now? Kita kena buat benda. Oh, ni ada level. Okay, mantap. Serabut lah alien ni. Okay, jom. Ya Allah, buat apa aku rasa tak sedap hati. Patutlah. Okay, dah. Weh, benda ni. Ya Allah, benda ni. Miau. Spam, miau. Spam, miau. Kiki. Malah aku layan benda ni. Lari je. Dengan bazir lah lapu kita ni. Allahu Akbar, miau. Tepi miau. Terjun. Settle. Dia ikut kita, dok. Bunyi macam picit jerawat. Weh, tengok. Nak netuk. Mana ni? Kiri lah. Kita lalu kok kiri jap. Lepas tu pun kita belok kanan. Lopak. Pap. Okay, kita sapa. Lepas tu pun. Dolok. Okay, settle. Okay, kita kena pergi belah ni blok. Jom. Weh, banyaknya mata. Mata benda ni. Allah, apa benda ni? Weh. Geli aku. Eh, telur. Ya. Ai. No. Undo it. Wait. Sabar jap. Aku dah ingat. Tak apalah, aku larilah. Jangan ikut aku. Sabar jap. Okay, mantap sesemu. Dolok yang kedua. Okay, settle. Aku buka dah dua-dua. Tengok. Lepas tu? How? Lalu lah. Okay, dah settle. Senang je.
Wah, jijik semata betul. Eh, ni siapa ni? Hidup eh. Hidup lagi weh. Siang ke dia weh. Walaupun dia robot, tapi dia ada perasaan juga. Dia nekat kat dinding weh. Ngecis-cis ni. Oh, ada mata pun tengok. Weh, dia tengok aku. Dia kata, apa pula oying ada sini? Tak pernah-pernah aku tengok oying ada. Weh, ya Allah. Allahuakbar. Ah, benda ni bosonya mata. Ah, ni macam boss fight je ni. Aku tengok ada gelanggang dia bulat gitu. Hai, aku memang tak boleh lah benda gini saya semua. Oh, kejut lalat. Natang apa ni? Ah! Bosonya. Sudah. Ah, marah dah, marah dah. Oyeng, marah. Oyeng, oyeng. Lapu mu, oyeng. Lapu, oyeng. Lapu. Oh. Oyeng. Kena tu. Kena kokak. Oh, netuk. Mampu. Lalak. Okey, lari. Oyeng, lari. Lari, oyeng. Safe, lalat. Lalat. Mu jangan mampu dulu, lalat. Aku tak mau mampu. Biar aku mampu dulu. Jangan mau mampu. Ya Allah. Kiri, kanan, jiga-jiga. Mama ni down, jiga-jiga. Eh, full. For sure. Kanan. Oi. Kiri, kanan. Mani down, jiga-jiga. It's full. Okey, kiri lah. Oh, Allah, aku salah jalan. Ah! Ah, surprise! Dia kena tipu. Allah. Yo! Aku ingatkan aku kena penyek dia jadi kucing penyek. Oyeng penyek. Mampu dah weh lalak ni. Lalak, bangun lalak. Dah hidup weh. Hidup. Hai lalak. Jangan buat suspense gitu. It was dark. I was alone. It felt like I was back in the network. But you saved me. Thank you, friend. Knowing that much power was rough on my core. So the flow set is completely destroyed now. We have to be careful. Akhirnya. Eh, lu sekali. Okay, mantap. Settle. Kipas sudah pun dihack. Jom kita masuk. Pelik sungguhlah game ni. Nak kata alien bukan alien. Dia royak tu bateri lah. Eh, jangan pijak air. Kucing tak suka air, ni air. Sebab apa oying ni merelakan diri untuk pijak air. Okay. Oh, Momo. Momo ke tu? Momo? Momo ke ni? Alah, bukan Momo. Oh, Baladin. Alah. Ingat ke Aladdin, a traveller from the Severs? We have seen one of you in the edges. Are you the one who contacted us earlier? The little outsider? Baltazar, the outsider, has been expecting you. He's meditating at the top of our village. Okay, Baltazar ada depan tu. Semua jom. And the village! Kampung semut. Tempat ni macam family ke? Macam game dia? Tak ingat. Game lama kot aku main. This machine, the scientist I assisted used one of these. He was sick. This was his last hope. He walked into the machine, but I wasn't with him. He was alone. What was he doing? He uploaded himself into the computer, and then everything was different. But the upload, something went wrong. He was stuck for hundreds of years until a little cat appeared. Was it? It was me? I was the scientist? Dia ni scientist ke? Kenapa dia duduk dalam robot kecil ni? Oh, dia manusia. Pada asalnya. Tapi sekarang ni dia duduk dalam badan robot. Gitu ke? Oh, dia ingat. Ini a moment. Ah, gitu pula. Lalak scientist. Dialah scientist tu.
Lalak, lalak. Patutlah dia macam ingat-ingat lupa itu ya. Dia rupa punya orang penting dalam tempat ni. Mengecam dia tu bang. I'm sorry. Ni moment I don't feel like talking right now. Mereka nak bercakap dengan kita sesemu. Aduh, tak ada siapa lah boleh translate ni bahasa robot ni kaku. Kan aku nak cakap dengan robot ni. Tak boleh dah lah. Hai akak pakai tudung. Tak limit. Garu je lah. Garu. Garu. Okay dah, dah. Sikit sikit. Lalak tengah sendu tu. Betul semua lalak tengah sendu. Ya Allah. Lalak lalak. Apa eh. Eh ada orang main mahjong eh. Ya Allah. Oh aku boleh kaca ke? Ah, padam muka. Ah. Miau. Miau. Ah, aku dah salah aku kucing. Ah. Aku tunggu dulu. Oh, oh ya Allah. Jangan panjat dulu. Jangan panjat dulu. Nak cakap dengan dia. Boleh tak? Tak boleh cakap dengan dia sesemu. Apa dia nak marah aku? Weh. Aku buat sekali lagi. Ya? Ha, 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 ha. Ha. Nak marah aku? Mana boleh aku yin. Ha. Miau. Ha, aku buat comel sekali. Comel-comel. Ha. Ha, miau. Ha. Aku miau je. Confirm tak ada orang boleh marah aku. Okay, jom. Settle sesama. What else have I forgotten? Ya, sendu. I must have had parents, friends. What happened to everyone? I wanted to open the city but is there even anyone left to save? Berat dah lah lalak ni. Dia rasa diri dia tak guna sesama. Aku amda dalam badan robot ni. Kenapa aku jadi seekor lalat? Aku dulu saintis belajar panda-panda. Siapa ambil apa tu? Master. Aduh, aku dapat gelaran doktor. Lepas tu. Alah. Aku jadi lalat lah sekali. Kena pergi depan ni kot. Item cari pasal. Apa tu? Member pasrah malah dah nak marah. Betul sesemu. Member Adi memang tak mau marah dah. Di pasrah dah. Tak apalah. Kucing je pun nak marah-marah. Kucing. Tapi betul. Nak marah amda. Okay. So. Nampak gayanya. Bila tidur sini. Kita akhiri part ni. Dekat sini lah sesemu. Okay. Kita main selama. Berapa minit dah ni? Apa ni? 2 minit 54 saat. Biar betul. Last checkpoint kosong jam. Huh? 2 minit je? Mu ni biar betul. Dia save dot ni. Aku bimbang game ni. Aku bimbang game ni. Tapi tak apalah saya semua. Kita habis sini. Kita habis sini. Okay. Kita sambung pula game ni pada hari... Hari Isnin lah kalau tak silap aku. Hari Isnin malam. Kalau tak ada benda-benda. Sebab esok kita stream game lain. Okay. Tengoklah. Tunggu aku announce dekat IG aku. Dengan YouTube community. Dan juga Discord. Alright. So thank you semua yang hadir pada malam ni. Thank you so much. Sebab pukul 1 tu kan. Kita buat 2 part lah. Lagi better kan. Siang juga semua nak tidur lah. Apalah kan. Kita buat 2 part. Baru dah penat sikit. Okay. So far untuk part 1 ni. Saya mau nak bagi berapa rating dia game ni. Aku rasa game ni memang best weh. Super best. Dia macam kan ya. Dia santai je main. Sepanjang kita main tu santai je weh. Tapi adalah juga macam puzzle-puzzle. Lepas tu pun. Dia ada epic moment dia kan. Kena lari lah apa tu. Dari kutu lembu tu sesemu. 1,100,000. Oi banyaknya. 5.5, 4.5, 10.10. Mantap lah. Best gila. Saya nak suruh aku sambung nak pergi game ni. Untuk live stream lagi. Saya nak suruh aku sambung nak pergi. Nice play. Goodbye. Thank you so much. Thank you. Dark stress game ni. Betul. Dark stress. Puzzle dia dark lah. Payah sangat. Cuma kena fokus je lah. Anak Raikan. Thank you for the super chat lagi. Thank you so much. Anak Raikan memang penyu-penyu terbang lah mu ni. Yang penting grafik cantik boh. Kemah. Grafik dia memang kemah. Keming. Tahu tak? Sebab apa? Game ni baru orang kata. Game baru kan. Game 2022. Dengan grafik yang ada tu. Lepas tu. Dengan storyline dia.
Dengan kecomelan dia. Kecomelan yang paling penting sekali dalam game ni. Bukan grafik sangat. Saya nak tengok Oying lagi. Okay, betul. Seronok. Sambung, sambung. Okay. Kalau saya mau nak suruh aku sambung. Okay, nanti aku punya announcement lagi. Okay. Alin, Alin. Thank you for the super chat. Thank you so much. Game ni chill je. And kucing comel. So, sambung. Betul. Betul. Kita penat dah main game horror kan. Kadang-kadang, sekali-sekala, kita nak juga lepas stress main game santai gini semua. So, yeah. Kita akan sambung lagi. Okay. So, bye-bye semua. Thank you yang bagi super chat share rezeki malam ni. Thank you juga 34 orang join membership pada malam ni. Dan juga moderator yang jaga penyu-penyu sekalian. Thank you so much. Thank you Sekmo Hock sudi stay dengan aku dari awal sampai habis. Ataupun yang separuh jalan ke dok kisah asalkan singgah live stream aku. Thank you so much untuk hari ni. Umairah Yusri, thank you Ain Syahidah, thank you Atewo, thank you Selena, thank you Atirah, thank you Puteri Arina, Alia, Maggie, Faris, Umairah, Boni, Nurul Nadira, Encem, Aina, Nurul Fatihah, Kira, Confused, Kuda Botak, thank you Hijori Hai, thank you No Arz, Arzwanis, thank you Rick Penyu, thank you Minari, thank you Zuna Rairah, thank you Kuda Botak, thank you. Sabar jap, aku nak tok sini. Okay, jap. Alright. Pika, thank you Penyu Handsome, thank you Shazrin, thank you Rahim Hakim, thank you Faris Aiman pun, thank you Muhammad Faiz, thank you Charoses, Atewo, Ainkai, Al-Amin Aidit, thank you Mr. Oppo, Yuri, Fika, Arif, thank you so much. Thank you bersama dengan Oyin pada malam ni. Oyin the best kan. So kita akan jumpa lagi in the next live stream pulak sesimu Oyin the Aventura. Okay, bye bye semua. Selamat malam, sweet dream. Dan jangan lupa mimpi Oyin. Okay, so end this stream 5, 4, 3, 2, 1. Ciao ciao. Bye bye. Tata. Bye bye. Oh, lupa nak bagi tahu saya semua. Siapa yang terlepas live stream ni boleh tengok balik eh. Aku akan save live stream ni untuk public. Thank you so much for supporting me. Bukan, bukan, bukan. Thank you. Thank you. Jangan live stream malam. Yeah. With my shadow, all my sorrow is different. I don't know what it just is. I'm tired of the same life. Yeah. And it ain't fine. You'll be fine. You'll be fine. People call me best boy. Even though I only spend my so many brought my parents because we made my eye. I'll be fine. Push away, always push away. Scared of going, so always stay to share. Nothing, but I feel a thing is different. If you ever stop me, you gotta go. I wish I became a Oyin. Because Oyin is a lot cute. Because Oyin can jump off a bed. What to say, Oyin? I don't know what it just oh yeah.